Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Bersua kita lagi pada petang ini dalam wacana ilmu Kementerian Pendidikan Malaysia siri ke-8 tahun 2019. Dan kita sedang bersiaran secara langsung dari auditorium bahagian teknologi bahagian sumber dan teknologi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Terima kasih kepada semua warga yang hadir pada petang ini dan terima kasih juga kepada rakan-rakan di luar sana yang sedang mengikuti sesi pada petang ini secara langsung melalui sistem pengurusan latihan KPM ataupun SPL KPM dan melalui saluran YouTube Live. Baiklah sidang hadirin yang dihormati. Jika sebelum ini di dalam sesi-sesi webinar yang telah diadakan disampaikan secara webinar topik-topik yang dikongsikan lebih berfokus kepada pendidikan. Tetapi sesi pada petang ini lebih berfokus kepada satu isu iaitu berkaitan dengan perkhidmatan. Baiklah sidang hadirin yang dihormati sekalian, Tanpa melengahkan masa bagi memperkenalkan ahli panel dan topik dalam wacana ilmu pada petang ini, saya serahkan kepada moderator di atas pentas iaitu Cikgu Aida dari Kementerian Pendidikan Malaysia yang akan berkolaborasi bersama dengan Encik Muhammad Adib daripada Jabatan Perkhidmatan Awam. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Syarani. Uh, jika sebelum ini kita berbicara berkenaan dengan pendidikan dalam uh, slot wacana ilmu Alhamdulillah kali ini kita akan berbicara lebih lanjut lagi berkaitan perkhidmatan Yang mana tidak pernah kita kongsikan dalam uh, wacana ilmu pada sebelum ini Dan uh, tajuk wacana ilmu kita pada petang ini ialah bersara awal atau pada waktunya Apa bezanya? kita rungkaikan sebentar nanti kerana setiap daripada kita yang berkhidmat sebagai penjawat awam yang pastinya persaraan kita adalah berbeza ada yang pada waktunya dan ada yang bersara awal apa yang dimaksudkan dengan bersara awal atau pada waktunya dan uh, pada petang ini kita sangat bertuah kerana kita bersama-sama dengan pegawai yang menguruskan tentang persaraan yang betul-betul arif yang mana kita undang untuk bersama-sama kita uh, merungkaikan tentang perkara ini iaitu puan Nadia binti Marzuki dari bahagian pasca perkhidmatan Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia dan juga encik Muhammad Ribuan Abbas dari Kementerian Pendidikan dari bahagian sum, pengurusan sumber manusia KPM okeylah Sebenarnya kalau setakat ber, uh, kita berkenalan sekadar nama saja rasanya tak lengkap ya Puan Nadia dan juga Cik Ribuan Dan uh, bersama-sama saya pada petang ini ada lagi seorang rakan moderator iaitu Cik Adib Yang uh, datangnya kita jemput khas dari Jabatan Perkhidmatan Awam yang mana dia akan perkenalkan dua moderator kita Dan uh, saya silakan Cik Adib untuk perkenalkan kedua-dua moderator kita, silakan Terima kasih Cikgu Aida, sedang hari ini penonton sekalian Apa kata sebelum kita berbicara lebih lanjut dalam sesi pada isu pada petang ini izinkan saya untuk memperkenalkan kedua-dua panel kita yang pertama puan Nadia Binti Mazuki beliau memulakan perkhidmatan sebagai penolong pengarah di bahagian pengurusan prasarana Jabatan Latihan Khidmat Negara kemudian lanjutan dipunya perkhidmatan di bahagian dasar Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara Seterusnya, beliau pernah menyandang jawatan yang sama di Jabatan Bomber dan Penyelam Malaysia Kuala Lumpur dan pernah berkhidmat sebelum ini di bahagian pasca perkhidmatan tetapi cawangan di Sabah dan kini atas uh, tawaran kenaikan pangkat, ya, beliau telah diminta untuk hadir ke JPA di Putrajaya uh, dan menjawat jawatan sebagai ketua penuh pengarah di bahagian pasca perkhidmatan Jabatan Perkhidmatan Awam. Bagi Encik Muhammad Ibuan bin Abbas pula, beliau memulakan perkhidmatan awam di bahagian sumber manusia Kementerian Kesihatan Malaysia. Pada tahun 2011, beliau pernah bertugas sebagai pegawai khas kepada Ketua Siusa Kementerian Kesihatan Malaysia dan mulai 2015, beliau telah dinaikkan pangkat dan ditempatkan di Kementerian Pendidikan sebagai Ketua Penolong Siusa Cawangan Perkhidmatan sampai sekarang. Jadi kedua-dua ahli pendaftar yang kita jemput pada hari ini mereka adalah yang begitu arif dan beliau mereka sendiri adalah orang yang memproses urusan persaraan Cik Ribuan di Kementerian Pendidikan Malaysia manakala DJPA Puan Nadia yang menyambut dokumen permohonan persaraan tuan-tuan dan puan-puan yang bakal bersara ni untuk ditapis dan dilihat semula sebelum faedah persaraan diluluskan dan diberikan kepada bakal-bakal pesara itulah uh, uh, Perkenalan pendek kepada uh, semua berkenaan dengan dua panel kita. Kembali okay, pindah. terima kasih, Cik Adik, Maknanya panel kita bukan calon-calon orang bukan yang calon kita orang. jemput adalah orang yang arif tentang uh, persaraan. Okeylah. Sebelum kita pergi jauh, Puan Nadia, saya sering kali mendengar. Uh, ada rakan-rakan kita menyebut uh, saya nak pencen lagi 2 tahun okey kalau saya tengok apa yang dinyatakan uh, dalam rakan-rakan yang sedang uh, chatting dengan kita saya nak bersara lagi uh, 5 tahun saya lagi 23 tahun nak pencen <laughs> jadi yang kita dengar dua perkataan bersara pencen hmm. saya rasa ada beza tu apa bersara apa pencen mungkin uh, untuk uh, yang pertama ini saya minta untuk puan jelaskan apa yang dimaksudkan dengan bersara dan apa bezanya dengan pencen silakan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Suka saya tengok puan-puan dan tuan-tuan dan puan-puan di sini nampak begitu bersemangat untuk mendengar tentang urusan persaraan. Tapi nampaknya di kalangan tuan-tuan dan puan-puan tak nampak pun yang macam nak bersara. Muka semua muda-muda je nampaknya. Jadi saya macam rasa macam lambat lagi lah kot nak bersara. Cuma ini mungkin satu penambahan ilmu lah kot agaknya kan. Seperti mana yang tuan moderator kita katakan tadi, saya Nadia binti Marzuki, ketua pengarah, uh, ketua penolong pengarah di unit awam persekutuan, di mana unit saya ini sebenarnya memproses, meluluskan uh, dan sekiranya ada query, akan um, membuat query terhadap dokumen pasaran tuan-tuan dan puan-puan. Uh, di mana tuan-tuan dan puan-puan, uh, sekiranya daripada sekolah akan menghantar kepada PPD dan kepada JPN dan kepada KPM kan? Uh, sebenarnya KPM akan menghantar kepada JPA dan kemudian kita akan proses. Sehingga tahun lepas iaitu pada tahun 2018, sebanyak 13,000 fail pesaraan yang kita terima daripada seluruh negara bukan daripada KPM saja daripada seluruh negara dan jadinya apabila fail-fail dan tuan-tuan dan puan-puan sampai kepada unit saya kami lah yang akan proses akan menyemak segala dokumen yang dihantar dan kemudiannya sekiranya ada sebarang kekeliruan akan dihantar semula ke jabatan tuan-tuan dan puan-puan Okey, berbalik kepada soalan tadi, apa sebenarnya beza antara persaraan dan juga pencen? Sebab dua istilah ini sering kali ditukar pakai. Aku nak bersara atau saya nak bersara atau saya nak pencen. Tapi kita faham, apabila kita bercakap tentang dua istilah tersebut, ia bermaksud apabila sampai satu peringkat dalam perkhidmatan kita, kita akan menamatkan perkhidmatan. Dan itulah sebenarnya maksud persaraan di mana apabila sampai satu ketika nanti pada umur yang dipilih oleh tuan-tuan dan puan-puan sama ada besar pilihan pada umur selepas 40 tahun ataupun pada umur option persaraan tuan-tuan dan puan-puan iaitu mungkin pada umur 55 tahun ataupun umur 56 tahun 58 ataupun memilih 60. Mana-mana sahaja pada umur-umur ini apabila tuan-tuan dan puan-puan menamatkan perkhidmatan, maksudnya tuan-tuan dan puan-puan bersara. Jadi apa beza dengan pencen? Pencen tu sebenarnya sejumlah faedah persaraan yang tuan-tuan akan terima. Kemungkinan tuan-tuan berfikir, "Berapalah agaknya pencen saya nanti kan?" Jadi itulah yang kita akan kira berdasarkan kepada beberapa formula yang telah dikuatkuasakan di dalam perkelilingan akta. Seperti mana apabila seseorang itu mendapat faedah persaraannya, pertama dia akan mendapat ganjaran perkhidmatan iaitu satu jumlah ganjaran yang diberikan berdasarkan kepada gaji akhir tuan-tuan dan puan-puan dan tempoh perkhidmatan yang tuan-tuan telah lalui sama ada 30 tahun, 25 tahun dan sebagainya. Award wang tunai gantian cuti rehat ataupun kita lebih mesra dikenali sebagai GCR adalah satu award wang tunai yang diberikan kepada tuan-tuan setelah tuan-tuan mengumpul maksimum sebanyak 150 hari cuti sepanjang perkhidmatan. Dan akhirnya adalah pencen bulanan yang tuan-tuan akan terima juga berdasarkan kepada gaji akhir tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita jelaslah kat sini. Tak apa sebenarnya kalau kita guna bersara, saya nak bersara, saya nak pencen, tak apa. Kita faham. Tapi lepas ni kita dah faham apa maksud kedua-dua istilah tersebut, kita gunakanlah dengan istilah yang betul. Um, Seksyen 10 dalam Akta Pencen 1980 atau Akta 227 juga menerangkan tentang jenis-jenis persaraan yang lain. Selain daripada persaraan wajib, iaitu persaraan pilihan. Mungkin juga berkenaan dengan persaraan atas sebab kesihatan. Kita ada dengar kawan-kawan kita yang bersara sebab kesihatan kan disebabkan mereka tidak mampu lagi untuk meneruskan kerja hakiki, jadi mereka memilih untuk bersara atas sebab kesihatan. Dan mungkin juga sesuatu jawatan itu ditamatkan atau sesuatu jawatan itu disusun semula dalam organisasi ataupun tuan-tuan dibesarkan atau ditamatkan perkhidmatan atas sebab kepentingan awam. Itu semua adalah jenis-jenis persaraan yang akan kita bincangkan sekejap lagi dan saya berharap bahawa kita semua akan menjalani urusan persaraan kita sehinggalah kita sampai ke umur option yang kita pilih. InsyaAllah. Um, suka juga saya untuk ingatkan tuan-tuan dan puan-puan bahawa Perlindungan hak pencen ni sebenarnya adalah termaktub dalam perkara 147 perlembagaan persekutuan maksudnya apa sahaja imbuhan yang tuan-tuan dan puan-puan akan terima pada waktu sekarang adalah hendaklah tidak kurang baiknya daripada apa yang akan dibuat pada masa hadapan maknanya segala benda yang diterima oleh tuan-tuan dan puan-puan akan Sepatutnya pada masa tuan-tuan bersara nanti akan lebih baik daripada apa yang diterima sekarang sekiranya ada perubahan di segi undang-undang. Baiklah itu Puan Nadia terima kasih atas penjelasan berkenaan uh, terma persaraan dan juga pencen. Cik Adib, lepas betul. ni saya sebagai cikgu, ya. saya dah boleh guna terma yang betul. Betul. Ah uh, bersara dan... adalah Uh, penamatan-perkhidmatan apabila dan, sampai waktunya. Ya. Yeah. Tapi kalau pencen tu saya akan dapat selepas saya bersara. Kita ada tiga jenis faedah persaraan yang berbentuk ganjaran wang tunai dan satu lagi berbentuk tuntutan perubatan yang kita dapat pada ketika ini dan kita kita bersara dengan menggunakan kad persara kita, kita boleh mendapatkan tuntutan perubatan percuma di mana-mana hospital kerajaan dan klinik, -klinik kerajaan Satu okay. lagi tambahan uh, Tadi Cik Adib ada menyebut tentang apa Faedah pesaraan dan sebagainya Mungkin yeah. ada perkara lain lagi yang kita nak kongsi Mungkin uh, saya rasa tambahan itulah Tentang perubatan percuma Yang masih lagi kita dapat Berdasarkan kepada kad pesara kita Okey. Maknanya kita dah jelas, a uh, bersara apabila tiba waktunya ataupun awal berdasarkan uh, pilihan kita dan Betul. kita akan dapat pencen selepas kita bersara. Betul. Dan a uh, Cik Adik tadi kita dah menyebut tentang bersara dan pencen. Mungkin seterusnya kita nak dapat penjelasan yes. berkenaan dengan apa ya? Jadi tentang kita dah apa? dapat dah dapat uh, maksud sebenar bersara dan pencen. Apa kata kita dapatkan penjelasan daripada Encik Ribuan daripada Kementerian Pendidikan sendiri yang uh, mungkin dia boleh beliau boleh menjelaskan tentang apakah kategori-kategori persaraan. Saya difahamkan ada banyak, ada sebelah. Jadi kita dah tadi dia dah sebutkan ada tiga. Pilihan paksa atas sebab kesihatan. Mungkin ada lagi perkara yang boleh Encik Ribuan kongsi bersama dalam Dewan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat selamat petang, salam sejahtera tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan yang berada di auditorium dan juga yang berada di live uh, melalui YouTube uh, online dan juga SPLKPM. Terima kasih kepada rakan uh, moderator kita Cikgu Aida Uh, Encik Adib dan juga rakan panel saya pada petang ini daripada, daripada bahagian Pasca Perkhidmatan Jabatan Perkhidmatan Awam Puan Nadia. Okey tuan-tuan dan puan-puan seperti mana yang kita telah dijanjikan pada petang ini kita akan berbicara berkaitan dengan bersara. Adakah pada waktunya nanti pada umur option yang kita pilih semasa kita diberikan option ataupun tak ada option langsung? Ah, contohnya yang dilantik selepas 1 Januari 2012 dia tak ada option dia cuma boleh pilih, pilih KWSP ataupun pencen yang sememangnya dia akan ditetapkan pada umur 60 tahun. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, seperti -puan, mana soalan moderator sebentar tadi bertanyakan apakah kategori-kategori pesara, persaraan yang kita tahu tuan-tuan dan puan berdasarkan, saya kupas berdasarkan kepada Akta Pension 1980 iaitu Akta 227. Selain daripada yang kita tahu, yang kita maklum, yang kita arif iaitu persara pilihan dan juga persara wajib. Dua saja kita tahu, sebenarnya ada lagi sembilan kategori persaraan tambahan kepada dua jadi sebelas keseluruhan. Di mana tuan-tuan dan puan-puan kalau kita rujuk kepada uh, Akta Pension 1980 itu Akta 227 di bawah Seksyen 10. Di mana tuan-tuan dan puan-puan Seksyen 10 ini kita panggil dalam dalam Akta tersebut merupakan Seksyen Bersara Paksa. Di mana ada tujuh kategori. Yang pertama Seksyen 10 kurungan 1 Bersara Wajib apabila seseorang pegawai telah mencapai umur yang telah ditetapkan pada masa sekarang ni 60 dan juga pada mereka yang pilih option 55 56, 58 dan 60 pada tahun 2001 2008 dan 2011. Mana-mana yang pilih option untuk kekal bersara pada tahun 2011 iaitu kekal 58 tahun maka dia akan kekallah sampai hari ini 58 tahun dan memang tak ada peluang untuk naik ke 60 tahun apabila telah beri option. Option tersebut adalah muktamad. Mana-mana memilih kekal 58 selepas satu 1-1-2012 maka kekallah besar daripada 5-58. Dan yang kedua kita ada di bawah seksyen 10-5A Akta Pencen iaitu Disebabkan masalah kesihatan, di mana kalau kita rujuk kepada prinsipnya mana mana pegawai yang dirujuk kepada lembaga perubatan dan lembaga perubatan mengesahkan pegawai ini daripada aspek fizikal dan mentalnya dan penyakit yang dihidapinya kekal, maka pegawai ini boleh dibersarakan atas sebab kesihatan tanpa mengira umur yang ini merupakan salah satu pokok perbincangan kita pada petang ini ya bersara atas sebab kesihatan dan bersara wajib dan kemudian kalau kita rujuk kepada section 105B dibersarakan disebabkan pemansuhan jawatan mana jawatan yang pegawai di yang pegawai itu sebut sandang dimansuhkan kemudian 105c uh, perestruktur organisasi organisasi disusun semula yang ini jarang kita jumpa ya uh, dan seterusnya 105d uh, kita panggil dia pen pen penamatan demi kepentingan awam mana seseorang itu boleh dibesarkan di bawah section 105d apabila baru-baru ni kan kita ada exit policy Kan? di bawah Perkelimaian Perkhidmatan Bilangan 7 Tahun 2015 di mana di bawah Peraturan 49 Peraturan-Peraturan Pegawai Awam Kelakuan dan Tata Latif 1993 PUA 3951993 seseorang pegawai boleh tamatkan perkhidmatan di bawah peraturan 49 ini dan dibersarakan di bawah section 105D Akta Pension 1980 dan seterusnya section yang seterusnya 105E di mana seseorang pegawai boleh dibersarakan sekiranya dia telah memberikan kepercayaan ataupun taat setia kepada kepada negara selain daripada Malaysia. Ha, maknanya kategori yang menerima warga negara orang lain, negara lain contohnya selain daripada Malaysia dia boleh dibesarkan tapi di bawah section 105 e ini seseorang pegawai yang dibesarkan apabila dilucutkan kewarganegaraannya tak layak menerima apa-apa faedah persaraan. Okey, dan seterusnya boleh seseorang pegawai dibersarakan daripada Section 105F Akta Pencen di mana kalaulah seseorang pegawai itu menipu, memalsukan aa, sesuatu dokumen bagi tujuan pelantikan dia ke dalam perkhidmatan awam ah yang ini boleh dibersarakan boleh ditamatkan perkhidmatan dengan syarat yang di Perdana Agung bersetuju setelah pegawai ini mengemukakan representasi sebab apa dia kena dibersarakan itu tujuh perkara di bawah section 10 bersara wajib kemudian apabila seseorang tersebut telah didapati ataupun diperakui oleh kerajaan di bawah section 11 dia boleh dibersarakan disebabkan kepentingan negara Aa, dan kepentingan negara dan seterusnya boleh juga dibesarkan atas sebab kepentingan perkhidmatan awam mana dilantik kepada mana-mana jawatan yang kerajaan berpandangan ber aa, berpendapat bahawa jawatan tersebut merupakan jawatan penting dalam negara seseorang pun boleh dibersarakan. Okey, itu yang seterusnya yang kesembilan. Ada dua lagi ya. Aa, seterusnya bersara pilihan. Yang ni cukup popular ah ha, bersara pilihan di mana cukup tempohnya, cukup umurnya seseorang tersebut boleh bersara pelan. Yang ni kita akan kupas lebih lanjut sebentar lagi. Dan yang terakhir ialah kategori bersara apabila dilantik ke dalam uh, perkhidmatan mana-mana pertubuhan. Okey, yang itu setakat itu dulu kita share yang yang untuk kategori persaraan dan barang diingat eh tuan-tuan dan puan-puan, walaupun kita tuan-tuan dan puan-puan telah mencapai umur bersara wajib tapi kalau ada apa-apa prosiding jenayah tata tertib yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan disabitkan ataupun dibuang kerja maka kalau sampai umur 60 sekalipun tempoh perkhidmatan tuan-tuan dan puan-puan boleh dilanjutkan dan belum boleh lagi terima apa-apa faedah persaraan sehingga kes prosiding tata tertib itu diputuskan kalau dibebaskan dapatlah faedah persaraan tersebut. Kalau diputuskan, ditapati bersalah, maka tak dapat apa-apa tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, walaupun umur 60, berlakunya apa-apa prosding tata tertib, di bawah mana-mana undang-undang jenayah ke tata tertib itu sendiri, maka tempoh perkhidmatan selepas 60 tu boleh dilanjutkan dengan arti lain didefinisikan sebagai cuti tanpa gaji sehingga kes itu diputuskan. Sekarang itu dulu Cikgu Aida. Okey, terima kasih Cik Ribuan. Ah uh, 11 kategori yang saya tahu dua je Cik Ribuan, bersara paksa atau wajib dan juga bersara pilihan. Dan apa yang dinyatakan oleh Cik Ribuan tadi sebenarnya termaktub dalam akta dan juga undang-undang pencen di Malaysia. Jadi kalau cikgu nak tahu lebih berkenaan dengan pencen, bolehlah untuk kita sama-sama baca undang-undang pencen di Malaysia ya. Dan sebenarnya pencen di Malaysia ni memang sangat terbaik di dunia. Promote ke? <laughs> Okey dan a uh, Cik Gu Adib, eh, Cik saya biasa dengan dunia perguruan sampai ke uh, orang JPA pun saya panggil cikgu. Cik Adib. Tadi kita awal bersama-sama dengan Cikgu Syarani. Ah ha, ni betul cikgu ah. eh. Saya rasa eh, rugilah ni. kalau kita sekali je dengan Cik Syarani. Hmm. Jadi saya rasa saya nak serahkan Nampak pada Cik Syarani orang. sebab Cik a uh, Cik, uh, Cik, uh, Cik, uh, Cikgu Syarani dah bersedia dengan rakan guru di auditorium. Silakan Cikgu Syarani. Ya, terima kasih uh, kepada Cikgu Aida ya. Jadi sedang hadirin yang dihormati sekalian, jadi penonton di studio ni nampaknya dah sangat teruja ya, sangat uh, teruja dengan apa yang telah dikongsikan oleh uh, ahli panel kita pada petang ini. Jadi untuk makluman semua uh, di dalam auditorium uh, bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia ada seramai lebih kurang 300, ya, 300 uh, yang dijemput dan mereka ini terdiri daripada kalangan uh, pega, apa, guru, ada di kalangan pentadbir sekolah, ada juga di kalangan pegawai ataupun anggota kumpulan pelaksana eh, yang berada di sekolah yang sebenarnya yang banyak membantu eh, menguruskan urusan persaraan dan juga pencin eh, untuk guru-guru khususnya di sekolah-sekolah. Jadi, di sebelah kanan saya adalah salah seorang daripada penonton di auditorium ini yang ingin mengajukan soalan kepada ahli panel kita pada petang ini. Jadi, Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Okay, jadi, Cikgu sila perkenalkan nama, bertugas di mana dan terus kepada soalan yang ingin diajukan kepada ahli panel kita. Uh, saya Puan Rozaia binti Mahmud. Uh, dari SMK Cyberjaya iaitu sebuah sekolah amanah ingin mengajukan satu soalan kepada ahli panel kita pada petang ini okey soalannya jika seseorang guru itu mula berkhidmat sebagai guru sandaran dan kemudian dilantik sebagai guru lantikan tetap adakah tempoh perkhidmatan guru berkenaan diambil kira dari dia berkhidmat sebagai guru sandaran atau hanya semasa guru lantikan tetap. Okey, itu pelanian juga. Eh. Okey, terima kasih. Jadi, uh, terima kasih kepada cikgu yang bertanya. Jadi, uh, soalan itu sudah tentulah ahli panel kita ada jawapannya. Jadi, untuk memberikan penjelasan, dan juga penerangan kepada soalan yang telah disampaikan oleh penonton kita sebentar tadi. Jadi saya terus serahkan kembali kepada moderator kita, Cikgu Aida. Silakan Cikgu. Terima kasih Cikgu Syarani dan terima kasih juga kepada Cikgu Rahiza dari SMK Cyberjaya. Okey, terima kasih kerana bersama-sama kita pada petang ini dan uh, saya tak dapat sebutkan nama-nama sekolah yang lain, cikgu-cikgu daripada sekolah yang lain dan tadi sewaktu uh, sebelum kita bersiaran pun ada rakan guru daripada uh, sekitar Lembah Kelang yang bersama-sama kita. Okey, uh, Puan Nadia, tadi uh, Cikgu Rohaiza ada bertanyakan tentang guru yang pernah berkhidmat sebagai guru sandaran dan okay. seterusnya dilantik sebagai uh, guru tetap. Okay. Macam mana dengan tempoh perkhidmatan? Apa yang dikira? Mana yang dikira? Uh, soalan yang sangat bagus daripada Encik Guru Haizah Terima kasih Encik Guru Haizah um, Apabila kita dilantik ke dalam perkhidmatan kerajaan Ada beberapa situasi Sama ada kita dilantik sebagai tetap Atau kita dilantik dalam jawatan sementara Ataupun dilantik sebagai kontrak Ada juga yang dilantik sebagai sangkutan, sambilan dan sebagainya Untuk kes ini apabila kita memikirkan tentang faedah persaraan Ataupun kita hendak kira daripada tempoh perkhidmatan yang awal yang boleh diambil kira Kita akan kira hanya kepada lantikan sementara dan lantikan tetap sahaja Maka untuk menjawab soalan cik Guru Haidar Lantikan sandaran tidaklah akan diambil kira sebagai tempoh perkhidmatan yang dimasuk kira Sebagai ganjaran perkhidmatan nanti Okey, terima okay. kasih Puan Nadia. Maknanya kalau yang guru sandaran sebelum ini tidak akan dikira. Betul. Apabila dah dilantik tetap baru akan dikira tempoh perkhidmatannya. Okey. Eh uh, Cik Adib, sebenarnya kita ni bukan bersiaran uh, secara uh, bercakap saja. Kita ada video-video yang akan kita tontonkan Betul. bersama. Betul, uh, apa video pertama kita agaknya? Video pertama kita adalah berkenaan dengan kepentingan buku rekod perkhidmatan. Dan sebenarnya untuk susulan daripada perbincangan tadi berkenaan dengan tarikh lantikan kita sama ada sandaran ataupun tetap. Sebenarnya kita di bahagian, bahagian pasca perkhidmatan akan membuat semakan mula-mula sekali di mula-mula buku perkhidmatan. Kalau lantikan itu tetap atau sandaran kan ataupun sambilan ke apa ke benda itu akan menetapkan tempoh perkhidmatan. Jadi kepada para sidang penonton pastikan catatan tarikh itu betul dan juga catatan sandaran ataupun tetap itu menepati seperti apa dalam perkhidmatan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan Jadi untuk kita punya sesi uh, klip video ini, kita ada uh, mari kita lihat pesan dulu puan pesan puan Anom. Okay, kita puan tengok, tengok puan apa Anam. yang nak dipesan tu. Jom. Tahu ke anda ini adalah buku rekod perkhidmatan kerajaan? Buku ini mengandungi rekod perkhidmatan daripada tarikh anda boleh dilantik, tarikh anda disahkan jawatan, tarikh anda diberikan tarikh pencen dan juga rekod cuti. Sila laksanakan tanggungjawab anda untuk menyemak buku ini sekurang-kurangnya sekali setahun. Okay, itu pesan Puan Anum. Dan uh, seingat saya, uh, buku perkhidmatan kerajaan ini, saya tengok dulu awal-awal masa uh -huh. nak uh, dilantik okay. dan uh, tapi alhamdulillah bila saya uh, dah meningkat usia okay, makin lama berada dalam bidang pendidikan saya diberi peluang untuk uh, membuat semakan buku perkhidmatan kerajaan saya pada setiap tahun tapi kita nak tahu uh, adakah apakah kepentingan untuk kita buat semakan buku-buku uh, rekod perkhidmatan kita ataupun buku perkhidmatan kerajaan okay. mungkin uh, berdasarkan pada kapsul video yang uh, dinyatakan oleh puan Anum itu tadi uh, puan Nadia boleh atau tidak puan rungkaikan apa kaitan antara buku perkhidmatan kerajaan dengan persaraan? Okay. Silakan. Terima kasih Cikgu. Cikgu Aida sebut buku perkhidmatan kerajaan, BPK. Ada yang kita kenal buku tersebut sebagai buku rekod. Buku rekod. Ada yang kenal sebagai buku servis. Ada yang kenal sebagai buku hijau. Apa-apa saja terma yang kita pakai terhadap buku tersebut, yang pentingnya bukan nama buku tersebut. Yang pentingnya adalah kandungan di dalam buku itu. Tuan-tuan dan puan-puan pastinya pernah tengok buku kan? Saya pernah menjalani satu taklimat di satu agensi di mana warga di dalam agensi tersebut tidak pernah langsung melihat buku servis masing-masing atau BPK masing-masing dan ini adalah satu saya rasa bukanlah satu kesalahan tapi satu kerugian kepada penjawat awam kerana penjawat awam semua perlu ada peluang untuk melihat buku servis masing-masing sebab di situlah ada kenyataan-kenyataan perkhidmatan mengenai pelantikan tuan-tuan dan puan-puan, mengenai gaji tuan-tuan dan puan-puan, jawatan terkini, grade terkini, gaji akhir. Juga ada catatan tentang perkhidmatan tuan-tuan yang merangkumi kepada tindakan tertetetip yang mungkin telah dilalui. Maka saya mohon tuan-tuan dan puan-puan untuk lihat kepada um, di kepada layar ada lapan perkara. Pertamanya, tuan-tuan dan puan-puan perlu mohon kepada bahagian pengurusan sumber manusia untuk melihat buku servis masing-masing. Itu pertama. Keduanya, apabila tuan-tuan berpeluang untuk melihat buku servis masing-masing, lapan -masing, perkara inilah yang perlu tuan-tuan dan puan-puan semak. Pertamanya adalah berkenaan dengan nombor kad pengenalan tuan-tuan dan puan-puan nombor kad pengenalan tuan-tuan dan puan-puan dan juga tarikh lahir di dalam kenyataan perkhidmatan tersebut perlulah sama. Maksudnya, tarikh lahir di dalam kenyataan perkhidmatan perlulah sama dengan tarikh lahir sebenar kita. Kadang-kadang ada kekilafan penulisan daripada kerani-kerani dan pentadbir-pentadbir kita. Namun kekilafan itu boleh menyebabkan kepada ada terdapat sedikit kesulitan semasa proses persaraan kelak. Keduanya adalah berkenaan dengan nombor KWSP. Nombor KWSP, walaupun kita telah memilih untuk memilih skim pencen, namun nombor KWSP ini penting kerana pada hujung perkhidmatan kita nanti, satu semakan akan dilakukan kepada KWSP sama ada kita telah atau ada berhutang kepada kerajaan apabila kita mengambil caruman kita semasa tempoh tiga tahun selepas perkhidmatan. Dan kemudiannya tentang tarikh lantikan. Tarikh lantikan ini adalah tarikh lantikan pertama kita semasa kita berkhidmat. Kalau seperti um, kalau seperti soalan Cikgu Haiza tadi, dia pernah dilantik sebagai sandaran dan kemudian dilantik sebagai tetap, maka untuk pengiraan faedah persaraan, kita akan ambil tarikh lantikan tetap tersebut. Keempatnya, berkenaan dengan tarikh sah jawatan tuan-tuan dan puan-puan. Tarikh sah jawatan ini penting. Kadang-kadang kita bertukar jabatan, tidak sempat untuk disahkan jawatan dan sebagainya. Namun tarikh sah jawatan ini adalah penting kerana ia akan menentukan tuan-tuan dan puan-puan sebagai sah sebagai penjawat awam. Dan seterusnya adalah berkenaan dengan tarikh pemberian taraf berpencen. Lepas tiga tahun kita mencarum kepada KWSP, kita diberi peluangkan sama ada kita hendak kekal bersama KWSP ataupun kita hendak memilih skim pencen. Dan saya rasa ada yang memilih KWSP juga sebenarnya. Banyak skim yang memilih KWSP. Nanti kebaikan ataupun perbezaan antara KWSP dan skim pencen kita akan terangkan. Supaya tuan-tuan, puan-puan di luar sana yang masih lagi belum memilih ber, berfikir nak pilih KWSP ke, nak pilih pencen, kita boleh discuss nanti sekejap lagi tarikh pemberian tarikh berpencen penting. Sebab dengan tarikh inilah kita menentukan bahawa kita memang berada di dalam skim pencen dan layak untuk menerima pencen apabila kita bersara kelak. Seterusnya mengenai gaji akhir pegawai. Gaji akhir ini penting kerana apabila formula pengiraan ganjaran dan formula pengiraan gantian cuti rehat serta pencen bulanan diambil daripada gaji akhir tuan-tuan dan puan-puan maka kesilapan dalam gaji akhir adalah akan merugikan tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kurang gaji akhir ditulis di dalam tu, maka nanti akan kuranglah formula pengiraan tuan-tuan dan puan-puan. Seterusnya adalah berkenaan dengan option umur persaraan sama ada memilih 55 56, 58 atau 60 semasa tahun-tahun diberikan option pemilihan umur persaraan. Dan akhirnya tentang pencantuman perkhidmatan lepas atau kita panggil sebagai PPL. PPL ni sekiranya tuan-tuan dan puan-puan berkhidmat dengan agensi lain sebelum ini dan kita hendak cantumkan perkhidmatan tuan-tuan dan puan-puan, Perlulah ada catatan tersebut di dalam buku rekod perkhidmatan. Sekiranya tidak, maka perkhidmatan lepas tidak akan diambil kira. Okey, terima kasih Puan uh, Nadia. Cik Ribuan, tadi saya ada sebut uh, saya di bahagian profesionalisme guru akan membuat saya makan buku perkhidmatan Kerajaan uh, setiap tahun. Ada hari bertemu pelanggannya. Tapi kalau guru-guru kita di sekolah macam mana? Di mana untuk dia orang uh, buat saya makan buku tersebut? Cikgu Aida ya saya bila kita sebut pasal penyemakan buku rekod perkhidmatan ini saya lebih suka tengok kepada peraturan dan prinsipnya berdasarkan kepada pekeling perkhidmatan bilangan 15 tahun 2008 yang penting buku perkhidmatan kerajaan mesti berada di mana pegawai itu berada tetapi ketetapan di KPM menetapkan bahawa sekolah-sekolah PTJ saja menyimpan buku dan selain daripada itu disimpan di PPD dan juga di JPN bagi kes-kes tertentu maka pegawai boleh pada bila-bila masa bila-bila keadaan dengan dengan kehadiran pegawai penyelia buku tersebut boleh menyemak buku di samping hari-hari ditetapkan dalam satu tahun dalam contohnya dua kali setahun di mana satu organisasi membuat ataupun mengadakan hari bertemu dengan pelanggan untuk menyemak buku rekod perkhidmatan atau buku perkhidmatan kerajaan maknanya boleh buat semakan boleh pada buat semakan bila pada bila-bila masa dengankah? mengikut PTJ masing-masing. Betul. Okey, yes. tidak semestinya pada hari waktu bertemu tidak pelanggan semestinya. sahaja. Tapi itu hari tu ditetapkan supaya dapat diadakan satu tempoh yang ditetapkan supaya kita fokus kepada perkara tersebut. Okey, baiklah Cik Ribuan kita dah dengar uh, terma pencen dan sebagainya kategori pencen kita dah tahu kategori persaraan tadi kita dah tahu cuma satu saya tak tahu ni kabar angin mitos ataupun benda yang benar tidak semua penjawat awam layak menerima pencen mungkin Cik Ribuan boleh jelaskan tentang perkara ini silakan Cik Ribuan okey terima kasih Cik Waida yang ini mitos ni saya uh, kita biasa dengar Katanya ada kalanya kabar angin mengatakan suatu hari nanti pencen akan dimansuhkan. Katanya suatu hari nanti semua penjawat awam kena mencarum KWSP pun katanya. Namun demikian, tuan-tuan dan puan-puan mana yang rakan panel saya tadi menyebut di bawah per Perlembagaan Persekutuan Perkara 147 kurungan 1. Ya, Apa-apa ya, imbuhan yang yang dibayar kepada penerima pencen, kepada balu, kepada anak, kepada duda yang diterima, yang didefinisikan sebagai award, mestilah kalau ada apa undang-undang yang datang kemudian daripada itu, mestilah lebih lebih baik daripada apa yang ada. Maknanya sekarang ini kalau nak pindah perlembagaan persekutuan, perkara 147 ini memerlukan majoriti dua per tiga dalam Dewan Rakyat untuk memindah perlembagaan tersebut. Maka untuk pada ketika ini, waktu ini, pencen tersebut adalah kekal untuk Uh, di seperti mandi yang telah ditetapkan. Satu lagi tuan-tuan, saya tertarik dengan soalan Cikgu Aida tadi. Adakah semua penjawat awam layak menerima pencen? Uh, adakah semua layak? Walaupun sesuatu itu dilantik tetap memilih uh, memilih pencen, tidak pilih kerja Ada beberapa ketika, ada beberapa keadaan seorang penjawat awam tetap dia tidak boleh menerima pencen. Ini telah dijelaskan ya dalam seksyen 3 kurungan 1 akta pencen menyebut tidak ada mana-mana seorang pegawai pun yang boleh mengatakan dia berhak untuk dibayar pampasan, diberi penghargaan, diberi award ke atas perkhidmatan yang dilaluinya atau perkhidmatan-perkhidmatan yang selepas sebelum perkhidmatan yang sekarang. Maknanya sekarang ni bukan semua orang. Contohnya saya bagi satu keadaan. Seseorang pegawai yang telah dituduh melakukan kes jenayah kes tata tertib kemudian disabitkan kesalahan tersebut maka seseorang tadi pegawai telah disabitkan dan dijatuhkan hukuman buang kerja ya hukuman buang kerja di bawah peraturan 38G peraturan peraturan pegawai awam kelakuan dan tata tertib PUA 395 1993 di mana kalau dah dibuang kerja tempoh perkhidmatan sebelum tak boleh diberi pencen tapi kalau pilih KWSP, jumlah wang KWSP dia kekal dalam akaun tersebut sehinggalah pegawai ini tadi dapat kerja semula bila cukup umur dia 60 ke 55 ke dia boleh keluarkan caruman KWSP tadi berdasarkan kepada perkeling perkhidmatan bilangan 19 tahun 2008. Itu kalau pilih KWSP. Seterusnya, sekiranya pegawai meletak jawatan, meletak jawatan secara sukarela atas sebab peribadi dan sebagainya maka tempoh perkhidmatan yang sebelum tersebut juga tidak akan diberi faedah perasaan walaupun pegawai tadi dilantik tetap tak layak untuk dapat okey satu lagi keadaan ya di kementerian kita ni ada perkara yang kita perlu tengok di mana pelantikan seseorang pegawai atau guru nak jadi pensyarah kan ada di pensyarah ada yang yang dilantik di berbagai jawatan dan skim dalam perkhidmatan awam mana-mana pegawai yang sebelum ini okey sebelum 1 Januari 2012 letak jawatan dan menyertai skim lain contohnya guru sebagai pensyarah namun tidak mendapat pelepasan daripada ketua pengarah pelajaran Malaysia ataupun ketua perkhidmatan maka tempoh sebelum tu tadi walaupun berkhidmat lama dengan KPM dia tidak juga boleh dibayar dan tidak boleh juga dicantumkan perkhidmatan lepas untuk tujuan di aggregatekan pension. Okey. Satu lagi tuan-tuan dan puan-puan kalau kita lihat ya. Kalau kita lihat macam saya sebut awal tadi, ini kategori ketiga, seseorang tu yang telah dilucutkan warga negara dia. Ha, maknanya dia menerima warga negara lain, maka pegawai ini tadi juga tidak layak diberi apa-apa faedah persaraan. Dan itu bukan sekadar pegawai dalam perkhidmatan sahaja. Ya pegawai yang dah pencen pun kan pegawai yang dah pencen pun kalau dijatuh hukuman sama ada hukuman penjara ataupun hukuman mati okey pegawai yang terdi akan ditarik balik serta-merta bukan saya kata dia termaktub ke dalam peraturan di mana section 21 akta pencen yang dipertuan agung boleh menarik balik apa-apa faedah persaraan daripada mana-mana penerima pencen yang telah dijatuhkan hukuman mati ataupun hukuman penjara dalam mana-mana mahkamah di Malaysia. Setakat itu Cikgu Aida. Okay. Terima kasih kepada Cik Ribuan atas penjelasan berkenaan dengan penjawab awam yang layak dan yang tak layak terima pencen. Dan kita tahu dan setuju bahawa hak pencen itu bukanlah hak mutlak kepada penjawab awam dan uh, mungkin cikgu Aida ya cikgu Aida mungkin, ingin kongsikan pada petang ini kepada uh, penonton-penonton kita pada petang ini bersama-sama kita okey uh, terima kasih encik Adib okey saya ingin maklumkan bahawa selain bersama-sama kita kira-kira uh, 2 hingga 300 penonton di uh, auditorium ini ada kira-kira 3,252 rakan guru yang turut sama menyertai sesi ini menerusi SPL, KPM dan juga YouTube Live. Dan kepada rakan-rakan guru di luar sana, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya secara terus sekiranya ada sebarang kemuskilan. Maknanya Cik Adib, ya. kalau dia orang ada rasa Ih, tak faham ni boleh terus boleh tanya terus tapi nyatakan nama dan juga tempat bertugas dan rakan-rakan guru rakan-rakan uh, moderator online kita mm -hmm. akan membantu untuk menjawab persoalan-persoalan tersebut sebenarnya uh, cik adib kita berdua di pentas cik syarani Gu syarani di uh, uh, auditorium bersama penonton dan uh, sebenarnya ada kira-kira 5 -kira uh, orang yang akan membantu kita untuk menjawab setiap persoalan betul, betul, sebagai betul. moderator online betul. dan uh, cik uh, cik adib tadi kita tengok pesan cik anum puan mm -hmm. anum mm -hmm. kita ada satu lagi uh, klip video dan uh, klip video ni adalah lakonan semula apa yang pernah terjadi di kaunter JPA betul. dan uh, Sebelum kita berbicara lanjut tentang apa yang berlaku di Kaunter JPA, mm -hmm. kita saksikan dulu klip video ini. Jom. Dengar cerita, akak dah bersara. Semuanya okey? Itulah sekarang ni ganjaran akak, pencen akak, suap perusahaan, akak dah dapat. Cuma akak tengok gaji akhir akak je tu silap. Macam mana ya nak buat? Lewatnya bila hantar dokumen? Dah lama dah, bulan lepas. Itulah aku tak tahu nak buat macam mana ni. Apa kata kita pergi beli pencin? Uh -huh. Kita tanya masalah pencin akak. Okay. Saya pun nak tanya berkenaan pencin awal suami saya. Ah, bagus juga cadangan tu. Jom kita pergi. Hmm. saya ni cik Saya dah bersara minggu lepas uh, Cuma saya dapat suat kerusan saja Ganjaran, pencin saya tak dapat lagi Macam mana cik eh? Okey baik puan uh, Boleh saya dapatkan kad penalam puan Untuk saya buat saya makan Okey puan terima kasih Okey ni puan, puan. Okey okay, begini puan uh, saya dah semak dalam sistem ni dan saya mendapati jabatan puan lambat hanya hantar dokumen kepada kami. Oleh sebab itulah uh, puan belum terima apa-apa lagi. Ah ha, itulah saya dah dapat surat keputusan ni cuma saya tengok gaji akhir saya silap. Macam mana saya nampak ni je? Okey begini puan. Mengenai gaji akhir uh, kami proses ikut apa yang ternyata dalam buku perkhidmatan dan kemungkinan gaji akhir kami masih belum lagi terima. Oh, macam mana lah jabatan ni buat kerja menyusahkan saya je. Dah ada saya pencin, tak dapat duit apa benda ni. Oh, ya Allah, ya Allah. yang hey, Cik Adib, ada ya. tanda soal di situ. Mm -hmm. tu satu mungkin situasi yeah. yang berlaku. Uh, saya tahu Cik Adib pun pernah jaga <laughs> kaunter di JPA. Yeah, mungkin uh, ada pengalaman-pengalaman Cik Adib sendiri pesara kita atau bakal pesara yang pergi ke kaunter dan uh, bertanyakan pelbagai uh, soalan. Mungkin ada pengalaman Cik Adib sendiri boleh Betul, uh, kita kongsikan di sini? Cik Adib sebenarnya uh, di kaunter pesara ini bukan hanya kita terima, ada banyak seribu satu kisah yang pelbagai kisah daripada pesara dan bakal pesara. Tapi ada juga pelanggan-pelanggan uh, kita di bahagian pasca perkhidmatan yang terdiri daripada waris-waris kepada pesara. Mereka daripada pasangan Daripada kadang-kadang yang dah kematian tu pun kita dia sebagai balu, ya duda, anak-anak dia dan malah ada juga yang balu baru muncul. Di mana kisah ini dia tidak direkod dalam mana-mana kita punya rekod yang menyatakan dia adalah balu kepada ni, tapi dia timbul apabila benda kemar berlaku yang kematian uh, suami yang uh, bertidak dia, dia sebagai pesara. Jadi datang untuk mendapatkan pencen terbitan. Ada banyak kisah sebenarnya. Jadi ini salah satunya. Lambat, cepat, dia punya bayaran Pak Ida persaraan. Jadi itulah Cikgu Ida. Maknanya ada juga eh, balu baru muncul. Balu baru muncul. Boy, boleh buat drama tu Cik Adi. <laughs> balu, uh, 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 balu baru muncul di kaunter JPA. Ramai tuntutan tu nanti. Mungkin untuk perkongsian yang akan datang kita buat balu baru muncul di JPA. Kita boleh buat drama okay, lagi. Okey Puan Nadia berbalik kepada apa yang ingin kita bincangkan petang ini. Uh, saya kesian sebenarnya pada kakak Tuh. tadi. Dah pencin tapi tak dapat faedah-faedahnya. Uh, Puan Nadia, mungkin uh, berdasarkan pengalaman dan juga realitinya, kenapa perkara ataupun situasi ini boleh berlaku ya Puan? Okay. Sebagaimana kita kesihankan kepada kakak yang di dalam skrip drama tadi itu, sebenarnya itulah realiti yang sering kali berlaku. Kalau kita tengokkan statistik kelewatan perhantaran dokumen daripada jabatan, kepada bahagian pasca perkhidmatan sangatlah tinggi sebenarnya. Semasa saya di Sabah dahulu, saya berkhidmat di Sabah dahulu kan, ada satu agensi ni statistik kelewatannya adalah tinggi, hampir 50%. Maksudnya, sepanjang tahun tersebut, 50, hampir 50% penjawat awam kita akan lewat menerima pencen pencen mereka. Dan ini adalah satu situasi yang menyedihkan kerana apabila kita bersara kelak, kita tiada sumber pendapatan. Kita hanya bergantung kepada pencen yang akan diterima, ganjaran yang diterima. Dan sekiranya pencen tersebut pun lewat, bagaimanakah dengan tanggungan kita? Sebab tak semestinya apabila kita bersara, segala hutang piutang kita dah selesai. Mungkin kita masih ada lagi hutang rumah. Mungkin kita masih ada lagi hutang kenderaan. Mungkin anak-anak kita masih lagi bersekolah. Jadi mereka semua ini memerlukan sumber kewangan untuk kita biaya. Jadi sebab itulah di mana saya fikirkan ada tiga pihak yang perlu mengambil tanggungjawab penting dalam memastikan faedah persaraan tuan-tuan dan puan-puan dibayar tepat pada waktunya. Dan pada waktu saya, bila masa saya kata tepat pada waktunya itu, KPI kita mengatakan bahawa se seelok-eloknya dalam 21 hari selepas tuan-tuan bersara, sekiranya tuan-tuan telah menghantar dokumen dengan sempurna dan tiada kelewatan, dalam masa 21 hari selepas tuan-tuan bersara, tuan-tuan akan mendapat semua faedah persaraan tuan-tuan. Okey, berbalik kepada tiga pihak tersebut. Pertamanya yang pihak yang paling penting untuk memastikan tuan-tuan dapat pesaraan faedah faedah pesaraan faedah pesaraan yang betul adalah tuan-tuan sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan perlu mengambil inisiatif dan tanggungjawab sendiri untuk memastikan segala borang tuan-tuan dan puan-puan, borang-borang pesaraan serta dokumen-dokumen sokongan dihantar tepat pada waktunya. Dan tepat pada waktunya ini adalah bergantung kepada agensi sendiri. Di dalam KPM, saya difahamkan sekiranya tuan-tuan hendak bersara, dokumen sokongan dan borang-borang persaraan perlu dia dihantar satu tahun sebelum tarikh persaraan. Sekiranya tuan-tuan hendak bersara pada 30 Ogos tahun 2020, maka pada bulan Ogos tahun inilah tuan-tuan perlu menghantar dokumen sokongan dan borang-borang persaraan. Okey, tu tuan-tuan eh, itu adalah yang paling penting sebab semua dokumentasi datang daripada tuan-tuan. Segala pengisian dokumen, segala pengisian borang-borang datang daripada tuan-tuan. Keduanya yang perlu bertanggungjawab adalah pihak jabatan akhir. Jabatan akhir tuan-tuan dan puan-puan perlu memastikan bahawa mereka menerima dokumen yang lengkap, borang yang lengkap dan kemudiannya pula memproses persaraan tuan-tuan dan puan-puan. Dalam hal ini, sekiranya satu-satu borang persaraan tu hendak dihantar kepada JPA di bawah Pekeliling Perkhidmatan 4 2003 mengatakan bahawa semua borang-borang tersebut, segala dokumen-dokumen sokongan perlu dihantar sekurang-kurangnya 3 bulan sebelum tarikh persaraan. Maka kalau ada sebarang query pada dokumen tuan-tuan dan puan-puan, maka akan lewat sikitlah. Tapi pastikan tuan-tuan juga mempunyai tanggungjawab untuk memastikan bahawa jabatan tuan-tuan dan puan-puan telah menghantar kepada JPA. Itu juga tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan. Dan akhirnya, pihak yang terakhir untuk memastikan faedah persaraan tuan-tuan dan puan-puan dibayar tepat pada waktunya adalah JPA sendiri di mana kami akan meluluskan, menyemak dan meluluskan faedah persaraan tuan-tuan mengikut apa yang telah dikemukakan di dalam borang-borang uh, borang dan juga dokumen-dokumen sokongan. Okey, terima kasih Puan Nadia. Uh, Cik Adib, maknanya saya dah, dah, dah tahu lah, bukannya hanya peranan ketua jabatan kalau saya nak bersara. Eh, saya pun ada peranan saya, ketua jabatan ada peranan dia, dan juga JPA sendiri akan ada peranan yang perlu dimainkan dalam urusan Masing -masing persaraan. Masing-masing perlu memainkan peranan. Ya, betul. betul. Dan peranan tu bukan kita serah pada orang. Kita sendiri pun perlu berperanan sepenuhnya. Kita dah makin panas sebenarnya dengan soalan-soalan uh, yang diajukan oleh rakan-rakan secara uh, secara Loh. online banyak je ah mak, uh, makin ramai yang bertanya dan rakan-rakan uh, moderator online kita pun sedang bertukus lumus untuk menjawab saya rasa bersilat diorang orang di uh, galeri sana dan uh, saya lihat Cik uh, Cikgu Syarani dah mula bersama dengan uh, guru kita di auditorium dan uh, mungkin ada soalan yang ingin diajukan kepada kedua-dua panel kita dan saya serahkan pada Cikgu Syarani silakan. Baik Cikgu Wada eh kalau tadi disebut rakan-rakan uh, moderator online kita sekarang ini sedang bertungkus lumus ya untuk uh, memberikan respon kepada apa-apa saja. Persoalan, pertanyaan, pandangan, rakan-rakan kita yang di luar sana yang memberikan respon tadi secara online, sebenarnya tidak kurang juga rakan-rakan penonton di dalam auditorium ini. Hampir satu jam kita bersiaran, saya percaya ramai daripada kalangan kita di sini uh, tertanya-tanya ya banyak perkara yang ingin diajukan soalan kepada ahli panel kita, dan sebenarnya uh, saya di sini. Uh, dan juga bagi pihak penonton di auditorium ingin mengucapkan syabas dan terima kasih yang tidak terhingga kepada barisan panel untuk sesi wacana ilmu pada petang ini kerana apa yang telah disampaikan apa yang telah dikongsikan setakat ini sangat eh memberikan manfaat eh kepada penonton di auditorium ya banyak sangat uh, maklumat dan juga informasi yang begitu berguna sekali ya untuk kami di sini selaku penyewa awam dan maklumat tersebut boleh digunakan ya, kepada terutamanya kepada rakan-rakan kita yang hampir menuju kepada umur persaraan ya jadi uh, bersama saya di sebelah kiri saya ini salah seorang uh, penonton yang tidak sabar-sabar ya untuk uh, mengajukan soalan kepada ahli panel kita di atas pentas. Jadi uh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. baik uh, puan. Uh, jadi sila perkenalkan nama uh, bertugas di mana uh, mungkin jawatan sekali dan terus uh, ajukan soalan kepada ahli panel kita di atas pentas. Okay, terima kasih saya Cikgu Nur Hafizah, binti Kamarudin daripada SK Putrajaya Presin 162 Sekolah Kluster Kecemerlangan jawatan sebagai guru penolong kanan core curriculum. Okey soalan saya di sekolah saya ada seorang guru yang telah dilantik pada tahun 2000 dan guru berkenaan bercadang ingin bersara awal pada umur 45 tahun berbanding option umur wajib yang dia tanda tangan iaitu 60 tahun. Soalan, adakah ini bermaksud guru berkenaan akan terima pencen pada umur 60 tahun? Terima kasih. Okey, cikgu terima kasih di atas soalan itu tadi. jadi saya percaya soalan yang telah diajukan tadi itu bukanlah kali pertama eh dihadapi oleh rakan-rakan kita di luar sana. Tetapi soalan ini mungkin banyak eh ataupun ramai Rakan-rakan uh, kita yang di luar sana mengalami uh, ataupun uh, berlaku situasi itu kepada diri mereka ya. Jadi adakah uh, kalau mereka bersara awal pilihan Adakah uh, pencen itu ataupun ganjaran itu akan diterima pada umur dia bersara Ataupun pada tarikh dia menandatangani option 60 tahun contohnya Dan uh, saya percaya uh, ahli panel kita ada jawapannya dan nah, untuk itu nanti sebentar lagi kita akan serahkan kepada panel kita untuk uh, memberikan ulasan dan uh, untuk makluman eh, kepada rakan-rakan di auditorium uh, sebenarnya uh, untuk menanyakan soalan kepada rakan ataupun kepada ahli panel kita kita amat terhad peluang tadi ya eh, sebab uh, kita oleh kerana siaran kita ini berlangsung dalam satu jangka masa yang terhad, jadi kita memberikan peluang kepada beberapa orang sahaja, rakan di auditorium, untuk mengajukan soalan yang tertentu. lah. Ya. Dan sekiranya rakan-rakan di auditorium ingin juga mengajukan pertanyaan ya, berkaitan dengan topik kita pada petang ini, boleh ajukan tadi melalui saluran YouTube live tadi, boleh bagikan komen, ulasan dan sebagainya Insyaallah rakan-rakan kita moderator online itu yang sedang bertungkus lumus dia akan cuba respon kepada persoalan yang diajukan oleh rakan-rakan yang berada di auditorium. Jadi itu yang sedang berlaku ya dalam dalam penonton di auditorium ini dan juga rakan-rakan kita yang di luar sana yang sedang berlintas langsung ya yang mengikuti sesi kita pada petang ini. Jadi untuk uh, memberikan respon kepada uh, persoalan yang telah diajukan oleh uh, rakan guru kita sebentar tadi jadi saya teruskan kembali kepada moderator Cikgu Aida silakan. Terima kasih Cikgu Sharani. Uh, sebenarnya selain daripada Cikgu Fiza tadi yang bertanyakan tentang perkara ni, ada ramai rakan kita yang bertanya uh, secara dalam talian tentang perkara yang sama. Saya mohon untuk bersara 60. Tapi bila dah uh, umur 45 rasa nak bersara, umur 50 dah rasa nak bersara. Mungkin uh, dia nak tahu apa faedah yang dapat, bila akan dapat uh, ganjaran dan sebagainya. Mungkin puan boleh jelaskan uh, serba sedikit tentang perkara ini. Okey. Um, soalan tadi tu ada banyak variasi. Tapi yang pentingnya kalau saya ingat tadi Puan uh, Cikgu cakap, uh, dia dilantik pada tahun 2000. Okey, itu clue pertama. Clue kedua adalah sekarang ni dia berumur 45 tahun. Dia nak bersara 45 tahun. Okey. Pertama kita kena tackle isu lantikan tahun 2000 kerana ada satu tarikh ini iaitu pada 12 hari bulan April tahun 1991 okey sekiranya tuan puan dilantik sebelum 12 hari bulan April tahun 1991 tuan puan boleh bersara dan ganjaran uh, perkhidmatan ataupun pencen bulanan akan Tuan Puan terima pada umur 45 tahun sekiranya pegawai wanita dan pada umur 50 tahun sekiranya pegawai lelaki. Namun sekiranya Tuan tuan dilantik selepas 12 hari bulan 4, 12 hari bulan April tahun 1991, Tanpa mengira jantina tuan-tuan dan puan-puan, Tuan-tuan dan puan-puan akan menerima pencen bulanan pada umur 55 tahun. Okey? Itu dah jelas kan eh? kat situ tarikh lantikan ada kepentingan dalam pemberian pencen bulanan, pembayaran pencen bulanan kelak. Namun saya saya nak tackle sedikit isu tentang umur beliau. Tanpa mengira option umur persaraan yang dipilih, sama ada 55, 56, 58 atau 60. Sekiranya seorang pegawai awam itu telah mencapai umur 40 tahun dan telah ada 10 tahun tempoh perkhidmatan yang boleh diambil kira, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh memilih untuk bersara pilihan. Macam saya, saya dah lebih daripada 40 tahun dan saya telah berkhidmat lebih daripada 10 tahun maka sekiranya saya bercadang untuk bersara pilihan, saya dah boleh. Tapi sekiranya saya dah berumur lebih daripada 40 tahun, namun saya ada mengambil cuti tanpa gaji selama 3 tahun, menyebabkan tempoh perkhidmatan yang boleh dimasuk kira saya tidak, tidak lengkap atau tidak genap 10 tahun, maka saya belum boleh lagi memilih bersara pilihan. Okey. So itulah dua dua kriteria yang uh, perlu dijawab. Dan uh, sekiranya pada apa-apa umur sekalipun selepas 40 tahun tuan-tuan bercadang untuk memilih bersara pilihan, ganjaran perkhidmatan dan juga GCR akan dibayar pada tarikh bersara pilihan tersebut. Namun pencen bulanan akan dibayar pada umur 55 tahun atau 45 tahun atau 50 tahun bergantung kepada tarikh lantikan. Okey, terima kasih Puan Nadia. Cik Adib, maknanya yang muda boleh juga pencen. Boleh. Tapi syarat kena uh, cukup lah. Cukup. Kalau tak cukup, nanti ada yang tak dapat. Cuma Betul. duit tu dapat lambat sikit. Lambat, lambat sikit. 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 Tapi saya rasa Cik Ribuan macam ada nak uh, nak uh, menambah lagi uh, apa maklumat-maklumat tentang perkara ini. Mungkin a uh, Cik Ribuan dalam bidang pendidikan ni ada keperluan yang berbeza. Mungkin Cik Ribuan boleh tambah tentang perkara ni. Terima kasih uh, Cikgu Aida. mana yang uh, Puan Nadia uh, sebutkan tadi ada beberapa kriteria, ada apa? beberapa kategori yang dikaitkan dengan persaraan pilihan. Maknanya sekarang kita dah hampir satu jam bersiaran, kemungkinan besar ada di antara kita yang dah ada jawapan. Maksudnya di sini nak bersara awal ataupun pada waktunya. Ah. Sebab kita dah tahu tadi kan kebanyakan soalan yang masuk dalam uh, YouTube chat live tadi tanya umur dia 45 bila dapat pencen. Puan Nadia dah jawab tadi. Mana-mana pegawai yang dilantik sebelum 12 April 1991, tak kira uh, seorang kalau dia seorang perempuan dia akan dapat pencen perbulanan pada umur 45 kalau lelaki dia akan dapat pencen bulan pada umur 50. Kalau lantik lepas 12 April 1991, pegawai lelaki dan pegawai perempuan akan dapat pencen pada umur 55 walaupun pilih 60 ah uh, pencen bulanan ya tapi ganjaran perkhidmatan dan juga GCR akan dapat pada tarikh yang diluluskan oleh JPA. Ah uh, maknanya sekarang ni boleh hidup ke yang dengan duit GCR dan duit ganjaran perkhidmatan sahaja. Ah uh, okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya ingin menambah, ingin menambah sikit berkaitan dengan umur tadi tu. Ya dia ada, dia ada kepentingan umur tadi tu. Macam yang puan Nadia sebut tadi, kita boleh bersara pada umur 45 tetapi tuan-tuan puan -tuan harus ingat ya, mana-mana pegawai yang bersara awal bawah 55 tahun tetap kena bayar cukai pendapatan. tetap kena bayar cukai pendapatan berdasarkan kepada pendapatan yang boleh dicukailah. Ha, tapi mana-mana pegawai yang bersara umur 55 tahun ke atas, ha, jawab sendiri kot, tak perlu bayar cukai pendapatan. Dan ganjaran perkhidmatan dan juga GCR tak tak akan dicukaikan. Ha, maknanya sekarang ni, tuan-tuan kena fikirlah, kalau bersara umur 50, bersara awal, pendapatan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan boleh dikenakan cukai pendapatan. Okey, saya nak tambah sikit berkaitan dengan uh, isu berkaitan dengan permohonan persaraan di KPM Pesaran pilihan ya pesaran pilihan tuan-tuan dan puan-puan untuk makluman setakat ini setakat ini bagi yang dah bagi yang uh, yang telah mengemukakan permohonan bersara pegawai-pegawai di KPM sehingga kini telah mencapai 4000 permohonan persaraan tapi majoriti uh, kebanyakan mereka mohon bersara pilihan pada umur lebih 55 tahun uh. Jadi mereka tak perlu bimbanglah umur 50 tahun, 55 tahun ke atas. Apa yang saya nak tambah di sini ialah permohonan tuan-tuan dan puan di KPM. Kita ada perbezaan di antara kementerian-kementerian yang lain. Di mana perbezaan dia kategori tersebut ialah di mana semua pegawai yang mohon besar guru eh fokus pada guru yang mohon besar pilihan yang pertama kena kemukakan permohonan ke BPSM kita akan bawa ke dalam mesyuarat jawatan kuasa persaraan pilihan kuasa persaraan pilihan ni menentukan ya menentukan sama ada seseorang pegawai itu boleh bersara pilihan atau tidak berdasarkan kepada optionnya sama ada option pegawai yang mengajar sebut kritikal atau tak kritikal kita akan tengok. Yang kedua kita akan tengok juga daripada aspek hutang. Ah, ha, manakah terhutangan dia dan seterusnya kita akan tengok juga berkaitan dengan sama ada pegawai ni ada disabitkan apa-apa dengan kes jenayah ataupun tata tertib. Okey. Dan seterusnya kita akan tengok juga sama ada aa, pegawai ini ada kontrak dengan KPM. Maksud kontrak tu ialah dia dah pergi PhD, sambung pelajar ke peringkat master dan sebagainya, terikat kontrak dengan KPM 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun berdasarkan kepada perjanjian dia antara perjanjian dia dan KPM sebelum dia apa tu sambung belajar ke peringkat yang lebih tinggi. Maknanya kalau ada lagi kontrak yang berbaki dengan KPM, kita tak akan pertimbangkan untuk seseorang tu mohon bersara pilihan melainkan dia bersetuju untuk membayar membayar balik apa-apa yang telah dijanjikan, apa-apa yang dalam dalam agreement sebelum ini. Dan satu lagi tuan-tuan dan puan-puan, permohonan yang nak bersara, guru-guru yang nak bersara perlu kemukakan satu tahun sebelum bersara pilihan. Kalau boleh ya, kalau boleh bersara pilihan tu biarlah pada hujung tahun. Ha, maksudnya di sini kerana tuan-tuan dan puan-puan saya nak maklumkan mulai 1 Januari 2013 setiap tahun kita pegawai-pegawai yang telah berpencen akan layak mendapat pelarasan pencen sebanyak 2% mulai Januari ya start Januari 2013 setiap Januari pada setiap tahun layak untuk menerima 2% kenaikan penyelarasan pencen maka kalau bersara pada 31 Disember tersebut tahun depan tu dah dapat dah 2%. Ah ha, maknanya kalau bersara pada 1 Januari Januari tahun berikutnya baru dapat. Ah ha, lambat kan? Ha, jadi itu satu tips kalau nak bersara pilihan. Pilihlah pada hujung tahun. Tu saja cikgu Aida. Okey, terima kasih Cik Ribuan. Saya dengar tadi Cik Adib. Oh, maknanya uh, dah dapat ya, jawapannya dah tu. tu. <laughs> okey, mungkin persoalan bermain di minda bila ya. Cik Ribuan sebut je. Oh, okey, dah tahu dapat jawapan. Tahu. Uh, tapi uh, tu yang ditanya uh, yang disebut oleh Cik Ribuan. Uh, saya ada satu soalan ni daripada Cikgu Togai Vignavani Premkumar. Soalan pertama dia dia telah dijawab tentang uh, nak pencen awal. Soalan kedua jadi. Yep. Dia tanya dapat tak dia punya uh, apa ni adakah saya layak perkhidmatan kesihatan? Dapat tak keistimewaan untuk dapat kad kesihatan tu? Oh, oh. itu siapa nak jawab tu cikgu Aida? Uh, mungkin pengalaman cik Adik cik Adik <laughs> boleh jawab kot. <good. laughs> Kalau orang yang bersara pilihan sama ada pilihan atau wajib uh, dia akan dapat kad pesara ikut syarat, cukup, cukup syarat seperti mana yang pendek-pendek kita jelaskan tadi bila cukup syarat kita akan keluarkan kat pesara tapi bagi mereka yang kuranglah tarikh-tarikh yang dimaksudkan 12 April 1990 sebelum itu kena tengoklah kalau misalnya kata dia tak layak untuk dapat duit pencen bulanan pada usia 55 tahun kan dia tetap layak untuk dapat kad pesara dan dia layak untuk mendapatkan faedah perubatan daripada klinik hospital hospital kerajaan dan klinik kerajaan seperti mana yang kita sedang berkhidmat sekarang. Nama, uh, maknanya dapat dapat. Okay, Jadi cukup syarat-syaratnya. Tapi kena ingat kita di bahagian pasca perkhidmatan, pas satu pasangan, suami isteri, tak saya kita bagi satu kad sahaja. Okey, faham. <laughs> Okey. Uh, satu lagi ah uh, Cik Adib, tadi kita duk tanya yang uh, apa tanda tangan 60 hmm -hmm. nak bersara awal. Ha. Kalau yang dah tanda tangan 56 nak bersara 60 boleh tak? Dah tak kalau ikut tahun lepas uh, option tahun 2011, siapa yang dah sign pada 60 tahun dia boleh secara awal nak 56 tahun. Tapi siapa yang kekal pada usia 56 tahun, tak dapat tidak dia kena patuh kepada pilihan dia yang telah dibuat pada tahun 2011 tu. Okey, maknanya kena ikut yang telah di Betul. uh, lah. Kalau, main, kalau dah 56 hmm. tanda tangan, tak aci dah tukar takci ke 60 lah, eh. Tak aci lah. Kecuali kalau di offer diberi uh, uh, apa ni keistimewaan oleh kerajaan untuk menukar. Tapi belum berlaku lagi cikgu Aida, belum berlaku. Uh, belum berlaku laku. eh? Belum okay. berlaku lagi. Faham. <laughs> Okey, a uh, Cik Adib, sebenarnya saya tengok Cik Syarani ni macam ada nak bertanya soalan uh, daripada penonton secara dalam talian. Betul Cikgu Syarani? Ya. Uh, ada yang nak bertanya tentang soalan-soalan berkaitan dengan KDFC KWSP, KWSP dan sebagainya mungkin uh, saya boleh serahkan kepada cikgu Syarani berkenaan soalan-soalan yang ditanya sebab kalau tadi cik Adib kita duk tanya uh, duk sebut tentang pencen bersara option pilihan tapi bila sampai satu tahap ada yang akan uh, ada yang memilih KWSP sebab KWSB pun ada kelebihan dia dan uh, ada faedah-faedah yang uh, uh, yang mereka perolehi dan saya rasa soalan ni akan ditanya oleh uh, Cikgu Syarani dengan lebih jelas lagi sebab ada rakan-rakan uh, yang bertanya perkara ini secara dalam talian dan uh, saya serahkan kepada Cikgu Syarani. Ya betul uh, Cikgu Aida ya. Uh, sebenarnya uh, saya juga mengikuti sesi wacana ilmu pada petang ini melalui SPL KPM. Saya buka juga telefon bimbit saya supaya akhirnya nanti di akhir uh, sesi kita pada petang ini saya juga layak ya, untuk mendapat jam kursus dan juga mata kredit. Dan saya memerhatikan uh, banyak eh, banyak persoalan yang diajukan oleh uh, rakan kita yang di luar sana. Daripada soalan-soalan tersebut, saya dapati ada satu satu tema soalan yang berkaitan dengan apa, pemilihan sama ada pencen ataupun KWSP. Jadi soalan ini rasanya datang ya daripada guru-guru yang baru ya ditempatkan di sekolah-sekolah dan salah satu soalan ini uh, datangnya daripada Cikgu Azizah binti Jawal daripada Johor ya daripada Johor. Soalan ini berbunyi begini, di sekolah saya ada seorang guru baru, guru baru ni ya, baru disahkan dalam jawatan ya dan beliau ada meminta pandangan kepada pihak sekolah lah ya. Apakah pilihan terbaik sama ada kekal dengan KWSP ataupun memilih skim pencen. Jadi sebenarnya dilema ini pernah saya lalui di awal apa perkhidmatan saya ya dalam pendidikan ini dan uh, saya pasti uh, penjelasan ini ada eh ya, boleh dikongsikan oleh ahli panel kita yang berada di atas pentas. Jadi Cikgu ada ya untuk tidak membuang masa saya kembalikan ya, persoalan ini untuk diulas ataupun dijawab oleh ahli panel kita. Kembali Cik... kepada Cikgu Haida. Okay, terima kasih Cikgu Syarani. Sebenarnya persoalan tu juga bermain di minda saya, Cik Ribuan dan juga Puan Nadia. Sewaktu saya mula-mula dilantik dulu, nak pilih ke WSP ke, nak pilih pencin. Orang kata kalau nak jadi milenial ambil ke WSP. <laughs> uh, saya tak tahu betul ke tidak. Jadi sebelum saya serahkan pada Cik Ribuan dan juga Puan Nadia untuk jelaskan tentang perkara ini, apa kata kita tonton satu lagi klip video yang telah disediakan. Uh, kita tonton video yang seterusnya. Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Boleh saya bantu Encik? Encik ha, saya nak tanya lah Saya punya ni permohonan pesaraan saya Saya dah bersara bulan lepas Tapi hingga sekarang saya tak dapat ganjaran lagi Kenapa lambat sangat ya Puan? Ha, boleh saya dapatkan nombor kat penalan Encik? Okey Encik duduk sebentar Saya semak dulu dalam Okey terima kasih Okey saya dapatkan bila tarikh Encik Ali bersara sebab dalam sistem tiada rekod Encik Ali. Saya dah bersara bulan lepas. Sampai sekarang tak ada lagi apa-apa ke? Ada Encik Ali hantar dokumen persaraan ke Kuap? Saya tak tahu bila dokumen tu dihantar. Jadi saya sekarang ni tak ada punca pendapatan lagi. Hmm, cik masih ingat cik pilih option Caribbean SP ataupun Global Pension? Ada dua option ke puan? Saya pun tak ingatlah saya pilih yang mana. Yang saya tahu satu option je Skim pencin Yang lain saya tak tahu Encik Ali, dalam perkhidmatan awam ini Pegawai tetap diberi dua option Iaitu skim berpencin serta skim KWSP Apa perbezaan KWSP dengan skim pencin? Okay. Uh, Cik Ribuan dan Puan Nadia Saya rasa mungkin uh, pesara kita tadi tu uh, Dia masih keliru Uh, saya ambil pension, ke saya dah ambil KWSP dan saya rasa ada rakannya di sini sebab bila tengok tu macam kenal je Cik Ali tadi kan uh, sebenarnya puan Nadia dan juga Cik Ribuan benda ni memang uh, saya rasa berlaku baik di pihak uh, Kementerian Pendidikan mahu di JPA sendiri bila datang kenapa saya tak dapat lagi saya punya ganjaran dan sebagainya bila ditanya uh, ambil KWSP ke ambil pencen oh ada dua ke? Ha, itu memang berlaku sebenarnya dan mungkin uh, kita boleh tengok apa faedah dan uh, ganjaran yang diperolehi antara uh, skim pencen versus uh, KWSP. Mungkin kita mulakan dengan Puan Nadia. Banyak yang berlaku macam tu, dia pun tak ingat. Sebab bayangkanlah dia telah berkhidmat selama 30 tahun dan pemilihan antara skim pencen dan KWSP itu adalah pada 27 tahun yang lepas. Tu pun bukan dia yang buat. Kadang-kadang ketua kerani dia yang tolong isikan. Ataupun dia pun tak ingat lah dia pilih apa. Lepas tak pernah tengok pula buku rekod perkhidmatan. Langsung lupa. Jadi itulah sebabnya kita kena tengok buku rekod perkhidmatan. Tapi di sini saya hendak terangkan sedikit tentang perbezaan antara pemilihan skim KWSP dan juga skim pencen. Saya tidak hendak untuk um, membuat pilihan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Tapi ini adalah kenyataan di mana apakah perbezaan antara skim-skim tersebut. Saya akan tackle dalam lebih kurang lima perkara dan kemudian disambung oleh Cik Ribuan. Pertama ni tentang asas perundangan. Semestinya kedua-dua skim ini diletakkan di bawah asas perundangan yang berbeza. Skim KWSP adalah terletak di bawah Akta Kumpulan Simpanan Uh, pekerja tahun 1991 atau Akta 452 dan kemudiannya Akta Pencen atau Skim Pencen diletakkan di bawah Akta Pencen 1980 iaitu uh, Akta 227, 239 atau Akta Penyelarasan Pencen iaitu Akta 238. Ini adalah akta-akta yang diguna pakai untuk mengawal selia skim-skim yang akan dipilih. Kemudiannya berkenaan dengan caruman. Sekiranya kita ingat, ingat kembali pada masa awal-awal dulu dilantik, apabila kita mencarum kepada KWSP, sebelum kita buat pilihan sama ada hendak kekal di KWSP ataupun hendak pergi kepada skim pencen, terdapat dua caruman. Iaitu caruman daripada diri kita sendiri dan juga caruman daripada majikan ataupun kerajaan berkuat kuasa pada tahun 2008 majikan akan menyumbang atau mencarum sebanyak 12 hingga 13% dan kita akan mencarum sebanyak 11% daripada emolumen yang kita terima dan kemudiannya skim KWSP ini adalah sekiranya kita memilih skim KWSP kita akan mencarum sepanjang perkhidmatan tanpa gagal setiap bulan dia akan ditolak di uh, di bawah caruman dalam kita punya slip gaji tu ada tulis Caruman kepada KWSP. Manakala selepas tiga tahun, sekiranya kita memilih untuk berada di dalam skim pencen, akan terhentilah caruman KWSP tersebut dan bermulalah pemberian taraf berpencen tuan-tuan dan puan-puan. Di situ, Tuan-tuan dan puan-puan bolehlah memilih untuk mengeluarkan caruman tuan-tuan dan puan-puan. Bukan caruman majikan tapi caruman yang tuan-tuan dan puan-puan telah carumkan ke dalam skim KWSP. Di sini saya ingin memberi sedikit peringatan kepada rakan-rakan kita yang masih lagi dalam tempoh belum sampai tempoh 3 tahun apabila tuan-tuan diberi pilihan untuk mengeluarkan caruman tolong lihat sama ada pengeluaran tersebut adalah pengeluaran bersekali dengan caruman majikan. Apabila tuan-tuan dan puan-puan mengeluarkan bersekali dengan caruman majikan, maka pada akhir perkhidmatan kelak, tuan-tuan dan puan-puan telah dianggap sebagai berhutang kepada kerajaan di mana tuan-tuan dan puan-puan telah mengambil caruman kerajaan dan caruman kerajaan tersebut yang telah diambil perlulah dibayar semula kepada kerajaan. Yes, perlu dibayar semula kepada kerajaan betul. Alright, itu saya ingin bagi peringatanlah. Kalau kita tak ingat, eh saya ni betul ke saya keluarkan caruman saya aja? Pergi semak dengan KWSP. Tak terlewat lagi untuk kita semak dengan KWSP. Semasa kita buat pengeluaran dulu Adakah kita mengeluarkan caruman kita sahaja ataupun kita mengeluarkan bersekali dengan caruman majikan? Okay. Seterusnya apabila kita bercakap tentang pemberian taraf berpencen, tiada istilah besar awal atau besar pilihan sekiranya kita memilih KWSP. Tiada istilah tersebut. Anda akan diistilahkan sebagai berhenti kerja dan di mana segala GCR tidak boleh di tidak boleh dikeluarkan. Namun sekiranya tuan-tuan telah memilih untuk berada dalam skim pencen, um, tuan-tuan akan diberikan uh, skim pencen oleh pihak berkuasa melantik. Pihak berkuasa melantik akan mengesahkan jawatan tuan-tuan dan puan-puan dan kemudiannya memberikan um, pemberian taraf berpencen dan apabila seorang anggota tetap yang telah disahkan dalam jawatannya disifatkan di dalam sebagai masuk ke dalam skim berpencen maka apabila ia mati dalam perkhidmatan ataupun bersara secara ASK ini atas sebab kesihatan atau bersara akibat dilantik berkhidmat dalam pertubuhan belum genap 10 tahun perkhidmatan boleh dimasukkan kira dan akhirnya mengenai dengan pemberian tarah berpencen, pemberian tarah berpencen inilah yang melayakkan tuan-tuan dan puan-puan untuk menerima pencen pada akhir perkhidmatan tuan-tuan dan puan-puan kelab. Okey, seterusnya saya ingin menyentuh sedikit tentang faedah persaraan di mana jumlah caruman kerajaan atau jumlah caruman anggota kepada KWSP beserta faedah-faedah akan diterima oleh tuan-tuan dan puan-puan apabila tuan-tuan mencapai umur 55 tahun. Dia bukan tak ada 40 tahun, 50 tahun, 55 tahun. Dia memang pada 55 tahun tuan-tuan dan puan-puan boleh mengeluarkan caruman tuan-tuan dan puan-puan dan juga caruman majikan sekali. Namun apabila tuan-tuan dan puan-puan memilih untuk berada dalam skim pencen, ini adalah formula pengiraan kepada ganjaran perkhidmatan dan juga faedah pencen bulanan yang akan diterima. Kalau mengikut kepada pencen bulanan, ia adalah 1 per 600 darab dengan bulan perkhidmatan yang boleh diambil kira dan darab dengan gaji akhir tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Manakala untuk pencen bulanan adalah sebanyak 7.5% darab dengan bulan perkhidmatan yang boleh diambil kira dan didarab dengan gaji akhir. Saya nampak ada yang dah keluarkan kalkulator tu. Sabar <tuh> <tuh> nanti saya akan terangkan pengiraan yang seterusnya. Boleh juga kira tak ada masalah. Kita boleh dapat tahu berapalah agak-agaknya yang kita dapat kalau kita nak bersara pilihan kan. Cukup ke tidak duit kita nanti pencen bulanan kalau kita nak bersara pilihan. Okey, seterusnya faedah terbitan. Faedah terbitan ini adalah satu terma yang kita guna pakai apabila kita meninggal dunia, kita sebagai penjawat awam meninggal dunia dan pencen kita diterbitkan kepada waris. Sama ada balu kita ataupun kita sama ada seorang balu atau duda atau anak-anak atau waris atau tanggungan. Dan kemudiannya mengikut mengikut skim KWSP, jumlah caruman kepada KWSP beserta faedah boleh diberi kepada tanggungan tapi ianya haruslah mengikut kepada undang-undang yang yang di mana KWSP itu berkuat kuasa. Di dalam uh, sekiranya mati di dalam persaraan bagi seorang yang menerima pencen Pencen terbitan ataupun ganjaran terbitan akan dikeluarkan kepada waris-waris tuan-tuan dan puan-puan, akan diterbitkan kepada ahli-ahli dan tanggungan tuan-tuan puan-puan yang layak terma dan definisi siapa yang layak untuk menerima pencen tuan-tuan dan puan-puan akan diterangkan sekiranya kita mempunyai masa sebentar lagi. Okey Puan Nadia, terima kasih. Ah uh, Cik Adip. Yep. Puan Nadia berkongsi lima perkara. Yeah. Kita ada lagi lima perkara lima sebenarnya. Perkara dan ah uh, suka saya ingin nyatakan kepada rakan-rakan uh, guru uh, yang telah sah dalam jawatan. Sekiranya masih ragu-ragu Uh, saya ni ambil KWSP ke pencen hmm. tengok pada slip gaji kalau ada potongan pada gaji kita dinyatakan oh. potongan KWSP maka orang tersebut telah mengambil skim KWSP bukannya pencen kadang-kadang kalau gaji tu banyak sangat tak perasan tolak KWSP tidak kan <laughs> tapi kita masih ada syarat ya nak apa potongan pemisi tidak lebih daripada berapa uh, peratus uh, gaji kita betul, betul atau tidak betul cikgu okey tu antara benda yang akan dicatatkan dalam buku uh, perhimpunan kerajaan betul. kita okey uh, cik adib tadi dah dinyatakan lima perkara oleh puan nadia saya rasa kita pergi kepada cik ribuan uh, untuk menjelaskan lagi lima perkara silakan cik ribuan Okay, terima kasih cikgu aida yeah. kita tengok slide seterusnya di mana uh, penamatan tanpa persaraan. Seperti mana yang saya telah jelaskan daripada awal tadi berkaitan dengan siapa yang memilih KWSP dan juga memilih pencen. Di mana mana-mana pegawai sama ada yang letak jawatan. Kalau ni kalau pilih pencen ya, yang letak jawatan, yang dibuang kerja, yang ditamatkan perkhidmatan, yang tak dibayar mana-mana faedah persaraan, dia tak dapat apa-apa pun faedah persaraan. Berbanding dengan KWSP, sesiapa yang memilih KWSP, dia dibuang kerja, dikenakan hukuman tertetip, jumlah duit dan dividen KWSP kekal dalam simpanan KWSP sehinggalah dia boleh dikeluarkan berdasarkan kepada Akta KWSP tahun 1991, Akta 452. Okay. Jadi dalam hal ini, saya nak tekankan satu perkara lagi perbandingan yang nyata antara KWSP dan juga uh, pension berkaitan penamatan tanpa persaraan ini. Okey, kalau contohnya kan pegawai ini ada masalah kesihatan. Okey, mana-mana pegawai ada masalah kesihatan yang pilih KWSP, mereka ini boleh ditamatkan dibersarakan ya boleh dibersarakan di bawah section 6A6 akta pencen di mana mereka layak untuk diberikan kad perubatan atau kad pencen bersama-sama dengan amount jumlah GCR yang telah dikumpulkan pada masa dia dibersarakan ya tak semestinya kalau pilih KWSP dia hanya boleh letak jawatan sahaja. Ha, maknanya tuan-tuan dan puan-puan penyakit tu bukan dia minta, dia tak doa untuk dapat penyakit dan apa kerajaan bagi dia adalah satu kemudahan. Walaupun dia pemegang KWSP atau memilih KWSP tetap juga akan dapat has, uh, tetap juga akan dapat kemudahan persaraan iaitu jumlah ganti uh, GCR tadi dan juga kad persaraan. kita tengok next slide. Okey. bantuan kematian mengurus jenazah di mana bantuan kematian sebanyak 2500 kepada tanggungan anggota sekiranya anggota meninggal dunia bila mencapai sebelum mencapai umur 60 tahun dibayar oleh KWSP dan juga kalau sesiapa pilih pencen bantuan mengurus jenazah dia akan dapat RM3000 kepada waris ataupun balu ataupun duda atau mana-mana pegawai yang boleh diwakil yang sah diwakili di sisi undang-undang. Okey, seterusnya kita tengok lagi slide yang berikutnya berkaitan dengan GCR. Okey, GCR macam saya cakap tadi kan untuk pencen dia layak untuk dapat GCR. begitu juga dengan KWSP layak dapat GCR tetapi hanyalah kepada pegawai yang dibersarakan atas sebab kesihatan dan juga pegawai yang bersara di akhir perkhidmatannya. Contohnya, mana-mana pegawai yang dilantik pada satu, selepas 1 Januari 2012, maka dia hanya boleh mendapat apa-apa kemudahan bayaran daripada KWSP setelah umur mencapai 60 tahun berdasarkan Akta Pension 1980 dibaca bersama Akta KWSP. Okey, kita tengok next slide. Uh, seterusnya kita tengok kepada faedah perubatan, faedah perubatan semestinya lah uh, kad perubatan tadi tu, kad pencen tadi tu seperti mana yang saya jelaskan tadi dia hanya akan dapat setelah kedua-dua memilih skim ini bersara daripada perkhidmatan ini sama ada pada umur 60 ataupun dibersarakan atas sebab kesihatan. Okey, kalau kita tengok kalau ada faedah-faedah lain yang kita boleh tengok pada layar skrin yang boleh dibaca kat sana, elaun bersara, pencen hilang upaya, pencen tanggungan dan sebagainya. Okey, saya rasa itu dulu uh, Cikgu Aida. Okey, okay, terima kasih. Uh, Cik Ribuan, terima kasih atas penjelasan. Maknanya kita dah tahu tujuh perkara lah. Sepuluh perkara tentang uh, apa yang dibicarakan sebentar tadi. Dan uh, kita telah bersiaran, sedar tak sedar, satu jam 30 minit. Dan rakan-rakan uh, kita yang menonton secara dalam talian pun ada 3,000 lebih. Uh, satu pencapaian yang sangat uh, baik dan ini bermakna ramai rakan-rakan guru ingin ber, uh, ingin tahu tentang perkhidmatan, bukan... Uh, uh, hanya berkaitan dengan pendidikan sahaja. Jadi kita akan kongsikan uh, lebih lagi sebab ada rakan guru juga bertanya tentang uh, kalau saya sakit macam mana boleh ke saya bersara. Jadi sebelum kita pergi jauh untuk menceritakan tentang uh, persaraan atas sebab kesihatan yang lebih lanjut lagi, kita tonton dulu satu lagi sketsa berkaitan ASK. Mungkin kita sama-sama saksikan. Waalaikumsalam. Ya puan, apa yang boleh saya bantu ya? Saya dengan suami datang nak tanya tentang persaraan awal lah. Oh, boleh boleh boleh. Saya bawa jumpa dengan pegawai yang berkenaan. Okey, terima kasih. Silakan. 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 Assalamualaikum. Ah, ya, Waalaikumsalam. Ni Cik Sharon ni. Ah, puan, uh, ni ada seorang cikgu ni, dia Mereka. nak jumpa dengan puan. Dia nak bincang tentang persaraan. Oh, ah, boleh boleh. Sila ni kemasukan. Okey. puan. Cikgu. Silakan. Assalamualaikum. Oi, tu salam. Silakan. Ni. Hai. Baik. Silakan duduk puan. Hai. Terima kasih. Apa khabar? Ah, Bagaimana tadi? Ya, uh, puan. ah puan. suami saya dah datang. ya Cik. Apa yang boleh saya bantu? Ah, macam ni puan saya ni datang ni nak dapatkan pandangan pihak puan lah tentang apa dia rancangan saya untuk bersara awal secara pilihan lah. Ah cikgu mengajar di mana ya? Ah saya mengajar di Kajang puan. Oh, jadi mengapa um, cikgu nak bersara awal ni? Saya bukan nak apa dia nak bersara awal puan. Oh, bersara. Okey, bersara awal, awal maksudnya disebabkan atas alasan kesihatan lah. Uh oh, Okey. Berapa Umur besar wajib cikgu? Saya lupa lah Puan ha. Sebab dah lama kan apa Tanda tangan pilihan. apa borang pilihan option tu yeah. okay. um, Pernah tak cikgu semak buku perkhidmatan kerajaan? Buku perkhidmatan? ya yeah. Buku apa tu Puan? Um, kalau cikgu biasa di sekolah Disebut buku servis. Oh, buku servis. Ha, Sama lah tu. Ah, Sebab kan dekat sekolah kami cikgu-cikgu tak -cikgu, panggil buku servis dia. Ha, jarang okay. gunakan apa dia buku perkhidmatan hmm. tu. Hmm. Ha. Maksud saya tak pernah lah puan. Jadi uh, ah, cikgu tahu kan hmm. buku perkhidmatan kerajaan ni boleh disemak dua kali setahun. Oh. Kan, mengikut hmm. uh, waktu yang ditetapkan oleh PPD. Hmm. Ha, okay. Boleh saya tahu cikgu sakit apa ya? Hmm, saya ni mengidap apa dia sakit buah pinggang Puan. Hmm, jadi itulah. Dan apa dia setiap tiga kali seminggu tu saya mendapatkan rawatan di pusat dialisis lah di hospital di Kajang tu. Hmm. Ha, Jadi ialah puan faham lah kan Bila cikgu ni kita mengajar ni Kita banyak Bila kita, bila kita banyak meninggalkan kelas yeah. Jadi macam aa, Itulah nanti kesiankan ke budak-budak lah, terganggu PDP dia Dan hmm. saya pun rasa macam dah tak larat lagi lah untuk meneruskan perkhidmatan saya sebagai seorang cikgu hmm. Cikgu ingat tak bila tadi cikgu disahkan jawatan? Hmm, Lupa lah Puan, saya ingat saya kalau tak silap saya uh, tahun 1996 ataupun 1997 Puan uh -huh. Umur cikgu sekarang? Umur saya tahun depan insyaAllah 50 tahun lah Puan ok hmm, jadi macam ni cikgu puan a ya? uh, saya cadangkan a uh, cikgu bersara atas sebab kesihatan uh, untuk isu inilah okey jadi itu cadangan lah. baiklah cik adib itu berlaku di PPD Hulu Langat. Oh. Ha. Maknanya kalau kita tengok tadi cikgu tu banyak benda yang uh, dia terlupa. Okey, kadang-kadang kita hanya melihat kepada apa yang kita ingin ajar kepada anak-anak murid kita di sekolah dan sebagainya, cikgu. kita lupa bila kita dilantik, bila cikgu. kita disahkan, bila kita nak bersara. Kita lupa tu. Difokus jadi fokus pada kerja, jadi lupa banyak. Masih baik umur tu masih ingat lah. Berbalik. Masih <laughs> baik dia kata insya-Allah umur dia 50 tahun depan Insya ya. Maknanya ingat berlaku. lagi alhamdulillah dan uh, kalau kita tengok tadi berbalik kepada apa yang kita nyatakan awal lah apa-apa hmm. pun akan dicatat dalam buku, buku perkhidmatan kerajaan, kerajaan. dan uh, tadi ada pegawai yang lakonan semula tu menyatakan hmm. tentang saya mencadangkan untuk cikgu bersara atas besar sebab kesihatan dan uh, kita dengar kupasan di segmen akhir ini berkenaan dengan uh, persaraan atas sebab, sebab kesihatan, kesihatan bersama dengan Cik Ribuan silakan uh, Cik Ribuan Terima kasih Cikgu Aida. Diam tak diam kita dah nak ke penghujung, nak ke penghujung rancangan ya. Tadi kita dah sebut pasal bersara wajib, kita dah cerita pasal peraturan bersara wajib. Kemudian kita pergi kepada pokok pembincangan kita pada petang ini iaitu bersara pilihan dan dah dah ada yang di, dah decide dah nak bersara pilihan dah ada dah menetapkan dah ada dah buat keputusan nak bersara pilihan bila dan bila dan sebagainya dan yang ketiga ni yang kita fokuskan lagi pada petang ini ialah bersara atas sebab kesihatan di mana kalau kita baca seksyennya di bawah seksyen 10 5A Akta Pencen 1980 ya di mana mana-mana pegawai yang disahkan oleh pegawai perubatan kerajaan ataupun swasta yang telah menghidap penyakit-penyakit tertentu dan pegawai ini daripada fizikal dan mentalnya tidak boleh menjalankan tugas-tugas hakiki maka pegawai ini boleh dirujuk kepada ada lembaga perubatan. Macam mana nak rujuk lembaga perubatan ni? Yang pertama kena tengok sama ada cuti sakit sakitnya berapa hari yang telah dihabiskan perkara ini kita boleh rujuk secara prinsipnya kepada peraturan 19 bab F 1974 di mana ada beberapa perkara kalaulah seseorang pegawai tersebut termasuk dalam kategori itu maka dia boleh dirujuk kepada lembaga perubatan yang pertama semua cuti-cuti sakitnya cuti rehatnya telah dihabiskan maksimum cuti sakit bagi guru ialah 180 hari ya 180 hari dan ada tambahan 25 hari lagi bagi guru sahaja bagi bukan guru 180 hari tambah dengan jumlah cuti rehat yang masih dia berkelayakan dan masih berbaki. Maknanya kalau dah cukup 180 hari, maknanya pegawai ini boleh dirujuk lembaga perubatan. Yang kedua, apabila dia telah diluluskan cuti sakit dalam tempoh 3 tahun sebanyak 45 hari berturut-turut selama tiga tahun ya, 45 hari dalam tempoh tiga tahun untuk turut dia boleh dirujuk lembaga perubatan. Kemudian pegawai yang disahkan kesioman otaknya ataupun menghari masalah mental disahkan boleh rujuk lembaga perubatan dan yang kemudiannya ialah pegawai tercedera semasa bertugas pegawai disahkan menghidap penyakit barah TB atau kusta boleh rujuk lembaga perubatan. Maknanya kan proses yang pertama kenal pasti pegawai ini sakit apa. Kemudian dapatkan laporan perubatan tubuh lembaga perubatan dan bila lah tubuh lembaga perubatan, lembaga perubatan akan memberikan dua keputusan sama ada pegawai ini boleh menjalankan tugas-tugas hakikinya -tugas dan sedang sembuh. Yang kedua penyakit yang dihidapi oleh pegawai ini kekal. Maka dia tak boleh menjalankan tugas-tugas hakikinya dari segi mental dan fizikalnya. Maka pegawai ini boleh dicadangkan. Sebab ada juga kes-kes yang di mana pegawai bimbang. Dia takut, dia dia risau untuk dihadap ke lembaga perubatan kerana ada juga mitos mengatakan pergi lembaga perubatan confirm bersara. Tak semestinya. Kerana lembaga perubatan hanyalah satu lembaga yang ditubuhkan untuk memeriksa tahap kesihatan pegawai sahaja. Okey, bila dia dah sahkan pegawai itu sedang sembuh, maka pegawai boleh bertugas seperti biasa. Okey. Dan apabila pegawai tersebut telah disahkan oleh lembaga perubatan, satu lagi tuan-tuan dan puan-puan, lembaga perubatan ini penting bukan semata-mata untuk tujuan bersarakan pegawai, ia adalah penting untuk pesakit atau pegawai tadi mendapatkan cuti sakit lanjutan. Kalau dah 180 hari plus 25 hari tadi bagi guru, tak ada apa-apa cuti yang layak diberikan kepada guru ini tadi melainkan dirujuk kepada lembaga perubatan. Kalau lembaga perubatan berpandangan dia ada harapan untuk sembuh, maka dia dapat lagi cuti sakit lanjutan secara separuh gaji tanpa gaji dan sebagainya. Okey? Dan saya, saya kembali semula kepada, kepada fakta tadi bila rujuk lembaga perubatan disahkan tidak sihat maka pegawai ini boleh dicadangkan untuk bersara atas sebab kesihatan. Walau bagaimanapun Berdasarkan kepada Pekeliling Perkhidmatan bilangan 10 tahun 1995, ya, Pekeliling Perkhidmatan bilangan 10 tahun 1995, pegawai tadi masih ada peluang untuk mengatakan dia tidak bersetuju ya untuk menerima notis persaraan atas sebab kesihatan. Dia boleh untuk tidak bersetuju. Di mana dalam keadaan tersebut, pegawai kena kemukakan justifikasi kenapa dia tak bersetuju walaupun lembaga perubatan mengesahkan dia tidak sihat. Ha. Dan dalam masa tersebut, pegawai yang tadi layak untuk diberikan cuti perubatan khas sehinggalah Jabatan Perkhidmatan Awam bagi keputusan kepada pegawai ini sama ada boleh dibersarakan data sebab kesihatan atau sebaliknya. Maka dah rapat keputusan lembaga perubatan, pegawai dah cuti perubatan khas, maka Jabatan Perkhidmatan Awam akan mempertimbangkan pegawai yang tadi boleh atau tidak dibersarakan. Saya rasa itulah dari, segi, dari segi aspek prosedur, tata cara dan prinsipnya di mana seseorang pegawai boleh dibersarakan atas sebab kesihatan dan tuan-tuan dan puan saya maklumkan saya ada tambahan lagi di mana pegawai yang boleh dibersarakan atas sebab kesihatan ni dia boleh dibersarakan tanpa mengira umur. Ha yang penting dia disahkan perkhidmatan dan juga pilih pencen ataupun KWSP tak ada masalah. mana-mana ha, pun dia boleh dibersarakan atas sebab kesihatan dan untuk makluman seterusnya, sekiranya katalah pegawai itu berumur 35 tahun. ya 35 tahun, bersara atas sebab kesihatan, bila umur dia mencecah 40 tahun, dia elok, dia sihat. Pegawai itu boleh dilantik semula dalam perkhidmatan awam. Okey, berdasarkan kepada peraturan perkeling perkhidmatan bilangan 7 tahun 2008, pelantikan semula pegawai-pegawai yang dibersarakan atas sebab kesihatan. Maksudnya dia boleh dilantik semula. Okey, bila telah dibersarakan atas sebab kesihatan dan semasa pelantikannya itu nanti pencen pegawai akan digantung sehinggalah dibersara semula. Aa, jadi ada kemudahan ya kepada pegawai yang mungkin dibersarakan atas sebab kesihatan. Tu uh, Cikgu Aida. Terima kasih banyak uh, Cik Ridwan atas penjelasan yang telah disampaikan sebentar tadi berkenaan dengan dibesarkan atas sebab kesihatan. Sebenarnya pada hari ini sekian dan Cikgu Aida ya, banyak isu-isu persaraan yang berlaku dan yang telah ada sekeliling kita sebenarnya. Dan kalau kita nak berjelaskan satu-satu masa perlu panjang. Dan menarik sekali ada satu isu berkenaan dengan pencen terbitan. Saya rasa kalau terbincangkan bab pencen terbitan ini cukup besar dan panjang dan sebenarnya pencen terbitan itu salah satunya adalah untuk memberi jaminan kepada tanggungan kita. Ha, kalau kita mati nanti apakah hak-hak mereka yang kita uh, cover ataupun yang kita uh, penama ni berikan kepada mereka atas akta pencen 1980 dan saya rasa ada satu soalan terakhir untuk rumusan ya sebagai rumusan akhir cikgu ada boleh ya boleh uh, minta puan Nadia jelaskan secara ringkas kenapa skim pencen di Malaysia ini uh, boleh dikatakan antara yang uh, terbaik uh, mungkin uh, ada perspektif di pihak puan Nadia boleh terangkan Terima kasih. Terima kasih Encik Adib. Um, saya sendirilah mengakui bahawa apabila kita membuat kajian uh, di antara skim-skim pencen, saya boleh katakan yang bahawanya skim pencen di Malaysia ni antara yang terbaik. Pertamanya adalah sebab kita tiada caruman dari pihak pekerja. Tak ada seorang pun antara kita yang memilih skim pencen Perlu mencarum kepada tabung pencen kita nanti. Tak ada. Dan kemudiannya skim pencen ini adalah skim pencen untuk keluarga. Maksudnya ia akan ada pencen terbitan. Ada nanti ada uh, pelindungan kepada waris-waris yang ditinggalkan. Kemudiannya terdapat juga penyelarasan pencen. Semasa ada penyelarasan gaji pada ada satu ta uh, satu tahun dulu 2013 kalau tak silap saya. Ya yeah, 2013. Dan kemudiannya seperti mana yang kita telah cakapkan tadi, ada kenaikan 2% setiap tahun untuk skim pencen. Maknanya kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan menerima pencen minimum sebanyak RM1,000 pada tahun ini, pada tahun hadapan pada bulan Januari 2020, tuan-tuan akan mendapat kenaikan sebanyak RM20, rm lah. Dan ini is compounding, dia akan sentiasa meningkat daripada pencen yang sebelumnya. Dan terakhir sekali lah yang boleh saya katakan, ia merupakan um, satu skim pencen yang antara yang terbaik kerana ada kemudahan rawatan perubatan. Bukan sahaja kepada kita apabila kita bersara kelak, tapi juga kepada pasangan kita, kepada anak-anak kita, kepada ibu bapa kita. Dan itu adalah salah satu perkara yang kita tidak perlu risau sekiranya kita ditakdirkan untuk tidak berapa sihat selepas kita bersara nanti. Jadi pada saya pada saya skim pencen tu adalah yang ter antara yang terbaiklah. Cuma sekiranya tuan-tuan sebab kita tak sempat untuk menjawab semua persoalan tuan-tuan dan puan-puan online ataupun uh, daripada audience saya galakkan tuan-tuan dan puan-puan untuk follow dan like Facebook bahagian pasca perkhidmatan atau dalam kurungan pencen di mana di dalam Facebook tersebut kita akan kongsikan dan kita telah kongsikan banyak topik berkenaan persaraan di mana ada berkenaan dengan pencen terbitan, ada berkenaan dengan isu-isu semasa, ada tips bagaimana hendak mengelakkan pesara-pesara daripada di scam misalnya. Jadi uh, itu adalah benda-benda relevan kepada pesara. Dan sekiranya terdapat sebarang keraguan juga, tuan-tuan dan puan-puan boleh saja email atau telefon kepada kedua-dua jabatan ini di Kuap di Cyberjaya ataupun di bahagian Pasca Perkhidmatan di Putrajaya. Alhamdulillah banyak yang dikongsikan dengan kami semua warga pendidik pada hari ini ya Puan Nadia dan juga Cik Ribuan dan uh, mungkin lepas ni boleh buka masing-masing uh, punya gadget untuk like dan follow Facebook Pasca Perkhidmatan untuk kita dapat maklumat yang lebih lanjut lagi tentang persaraan ini. Alhamdulillah kita dah berada di hujung uh, siaran dan uh, kita dapat maklumat yang sangat uh, jelas tentang persaraan. Saya bagi pihak Kementerian Pendidikan Malaysia ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Nadia dan juga Cik Ribuan. Walaupun kita datangnya dari bumbung yang sama, masih lagi kami nak ucapkan terima kasih. Kerana sudi untuk bersama-sama kita pada petang ini menjelaskan tentang persaraan awal atau pada waktunya. Dan uh, tidak lupa juga saya, ingin, uh, saya sebagai... Uh, pihak daripada Kementerian Pendidikan ingin mengucapkan terima kasih kepada pelakon-pelakon kita tadi. Banyak sketsa yang kita paparkan tadi dan pelakon-pelakon uh, tersebut adalah terdiri daripada pegawai-pegawai bahagian profesionalisme guru dan juga Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia yang melakonkan semula situasi-situasi uh, yang berlaku di KPM dan juga JPA. Dan yang pasti tidak lupa juga kepada warga pejabat pendidikan daerah Hulu Langat yang memberikan kerjasama sepenuhnya semasa sesi rakaman dijalankan dan uh, insyaallah kita akan adakan lagi sesi-sesi seperti ini untuk menjelaskan perkara-perkara lain dan tadi Cik Adik pada menyebut uh, banyak kalau uh, kita nak jelaskan tentang pencen terbitan, tentang bantuan mengurus jenazah kita perlu masa yang lebih panjang jadi insyaallah kita akan bersiaran lagi untuk berkongsi tentang perkhidmatan dan uh, kita tengok tajuk apa yang sesuai dan uh, insyaAllah kita akan cari masa dan waktu serta yang sesuai untuk kita berkongsi lagi tentang persaraan ini. Dan akhir kata saya bagi pihak penerbit rancangan Encik Muhammad Azmi bin Muhammad ingin merakamkan salam hormat dan hingga jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.